Okay guys, so kalau korang nak aku terus dapatkan gas-gas yang keroket tan yang aku pernah dapat sebelum-sebelum ni kegemparkan macam episod ni sendiri kita invite Tuan Nazri Hamdan sini untuk datang podcast ni sembang sikit dengan kita semua guest ni tak akan menjadi kenyataan kalau bukan sebab members-members kita so kalau korang nak support podcast ni sebagai members boleh join membership kat channel kat bawah dan yang kedua podcast kali ni ditaja oleh aku punya kreatin sendiri guys Hasap uh, Labs aku guna kod Yusuf aku bagi korang orang discount extra 10%, cepat guys. Ni adalah kreatif paling murah kat Malaysia, takkan dapat kat tempat lain. Saya bukannya uh, ada pengajar pelajaran dari segi apa? Uh, Mathcom lah apa hmm. kan. Sebenarnya konsep podcast ni lepas tu kita buat santai je sebenarnya. Tapi kat ]nya. Malaysia hmm. saya ada bahas benda ni dengan tu Azri Walter juga. Hmm. Kat Malaysia dia tak sampai lagi. Hmm. Dia tak faham macam... Hmm. Oh, ni adalah like, interview. Hmm. Interview dengan podcast tak sama. Hmm. Kita mesti nak see like, exchange Yalah. opinion. Tuh, tuh. Ha, so, so, apa pendapat tuan tentang podcast industri kat Malaysia? Podcast industri pada saya masih di tahap awal. Okay. Tapi dia akan berkembang tak lama lagi. Dengan padunya. <laughs> Sebab keluar sekejap ke tuan rasa? Antara... Uh, keluar sekejap adalah pelopo pelopo yang membuka mata ramai orang. Terhadap uh, podcast. Terhadap podcast. Dan juga potensi podcast. Dan kalau kita tengok macam... Keluar sekejap tu Kita mungkin tak pernah fikir Bahawa dah ada start Brand-brand tertentu Yang menaja podcast tu Ya yeah, betul uh, Itu pun salah satulah potensi Oh tu membuatkan tuan rasa Dia akan go Dia ada potensi yang besar Ya yeah, potensi betul. besar Dan juga dia mampu capture Audience-audience Yang terutamanya Golongan-golongan muda lah hmm. uh, Sebab benda ni sebenarnya Masih baru dekat Malaysia Dan dimulakan dekat barat lah uh, Contohnya macam Joe Rogan kan Betul uh, Kita, kita Macam saya sendiri Saya selalu tengok Joe Rogan Oh show saya kadang-kadang terbayang macam mana kalau show macam ni dibuat dekat Malaysia mesti meletup je kan. Hmm. Tapi masa tu masih tak ada lah. And then keluar sekejap boleh. Sekejap keluar sekejap buat. Saya pun tapi gig juga nak berpodcast. Hmm. Nah, tapi saya tak tahu dengan siapa. Ha iyalah sebab selalu <laughs> orang mula-mula tu mesti James Khan. James Khan. Lah. Sebab saya alhamdulillah saya mula dulu. Hmm. Saya datang daripada industri Tuan kenal. Eh by the way guys, Tuan Nazri Hamdan. Okay siapa tak kenal lagi. Ya. Yeah. Uh, tak pernah nampak kat TikTok mana hmm. TikTok korang keluar benda pelik-pelik tu -pelik guys ha? Kalau korang tengok <laughs> macam aku Macam good boy Dia akan keluar Tuan Nazri Hamdan yeah. lah. Tuan Nazri Hamdan Financial Faiz kan yep. Okay So Tuan Nazri Hamdan cakap Dia tengok boy Semangkari eh Ah Semangkari kari eh ah, ah, Saya tengok uh, Apa ni Tuan Yusaf punya you, you, apa, YouTube Saya follow okay. juga saya tengok Saya kenal Tuan Yusaf ni Masa mula-mula dekat YouTube lah okay. Cerita pasal bola Saya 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 sebenarnya macam hmm terharu yang terkejut juga sebab dulu saya start YouTube uh, bukan YouTube atau TikTok semua tu, hmm. YouTube saya ada channel lain sebenarnya sebelum hmm. saya Mangkari, tahu okay. tuan tahu ke tak okay. saya ada channel fitness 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 vlogging tau dulu, awak yang buat kontroversi dengan ah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. saya yang kena kepung tak ah <laughs> itu saya <laughs> oh, tahu tak <tahu laughs> kan sebenarnya eh tahu saya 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 pernah nampak awak tapi huh. saya tak tahu, tahu apa punca kontroversi tu Okay uh, yeah. So saya nampak awak Dengan keadaan yang macam tu Attention dia uh. eh, Kenapa ni Kalau <laughs> <know>, budak ni <laughs> Dekat ni. situ adalah Antara Antara fasa-fasa awal lah sebenarnya you know. okay, Awal. Hmm. Okey, faham, faham, faham. Mm. Jadi, alhamdulillah masa saya mula pokok tuan cakap tak tahu nak buat pokok siapa. Mm. Saya alhamdulillah datang pada fitness, bila saya buat pokok saya invite kawan-kawan mm. fitness dulu. Hmm. slowly saya branch off lah. orang mm. ini saya ke kekal dengan fitness. Mm. Ada Ada jawab cakap hmm. pokok saya mau fitness je lah, tak payah lah mm. saya mau pasal benda lain kan. Okey, mm. okay. so nak tanya sebelum sebelum kita mula, okey. Tuan Nazri Hamdan kita boleh kenal sebagai economist on TikTok. Okay. Betul. Okey, betul. Kenapa Tuan mula TikTok sebenarnya? Okay. Uh, saya memang mula dikenali dekat TikTok. Dan sebenarnya konten-konten awal, awal saya dekat TikTok bukanlah pasal ekonomi. Oh. oh. Saya, saya pakai bedala. Antara konten terawal saya adalah masak Maggi. Serius? Serius. Masak Maggi, masak limping saya buat. Okay. okay. Itu sebab masa tu orang uh, tengah ber-TikTok kan. Hmm. Dan juga pernah juga uh, trend masa dulu dia buat konten jogi-jogi. Jug saya pun jogi jogi Okey. Ah saya pun terikut sekali. Ya. <laughs> tapi tapi apa ni? Uh, ada sampai satu masa lah eh di mana saya telah melihat beberapa perkara eh yang telah ah uh, triggered saya lah. Akan okay, trigger okay. saya ni means that saya nampak beberapa konten daripada influencer, okay. saya tak nak cakap siapa belah eh. Okay. Uh, influencer yang bercakap pasal ekonomi. Oh. Tapi benda tu salah. I see so, Sebagai contoh eh. Okey bila inflation kita nampak inflation jatuh drop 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 and drop okey dia mempersoalkan eh sepatutnya harga barang jatuh uh, jadi benda tu di oh, disebabkan dia influencer hmm. dia orang pun sokong dia lah kan hmm. dan paling tak best sekali dia jadi bahan orang politik uh, Itu saya tak suka sangatlah bahan uh, bahan orang ada uh, ialah macam orang politik pun kata oh, oh Ini salah-salah kerajaan sana kerajaan sini Sebab gagal mengawal harga barang oh, uh, Macam lah lebih kurang Dia membahan orang Membahan eh. ya okay. kan Jadi saya tak suka sangat dengan benda-benda macam tu Sebab okay. saya rasa benda tu bukanlah satu perkara yang Betul untuk mendidik masyarakat Sebab okay. pada saya kita patut tell the truth uh, Disebabkan itu saya start uh, Troll okay. <laughs> Beberapa content-content influencer Yang saya rasa dari segi prinsipnya salah lah kan hmm. Bila saya start troll video dia orang, saya of course saya tak sebut nama, tapi dia tahu siapa makan cili dia terasa pedas kan. Hmm. Orang start nampak saya. Tapi uh. bila orang start nampak saya, kita bila seorang influencer yang dah ada follower ramai kan, dia bercakap, memang kita pun cakap bertentangan apa yang dia cakap tu, follow follower dia akan bantai kita. Ah uh, betul. Ah uh, so dekat situ, tapi dekat situ bagusnya orang start nampak saya. Uh. Jadi orang troll saya, orang bantai saya dan mula-mula saya buat content ekonomi eh. Saya boleh kata 99% semua komen yang saya dapat adalah berbentuk cercaan. Oh, cercaan orang kecam saya dan saya banyak terima mesej daripada TikTok betul-betul maki hamun saya. Okay? TikTok sendiri. daripada dia dia send message Oh kan, direct message. Direct mesej Ha okay. dia kecam saya tapi saya buat aja sebab saya tahu benda saya buat tu betul kan. Hmm. Sampai satu dan saya orang uh, walaupun orang start kecam saya tapi follower saya start naik lah hmm, LCR. Sampai satu poin Di mana Saya telah membuat Tiga rawalan ekonomi okay. Dan tiga-tiganya tepat oh, Ah uh, Dan yang pertama contoh eh, Saya pernah cakap Pada satu ketika dulu Masa kita berhadapan dengan uh, Krisis pandemik Masa tu kalau Yusuf ingat Kita punya kadar faedah rendah okay. OPR rendah Saya adalah antara orang yang bercakap Dan mendidik masyarakat Pasal OPR So, kiranya ni mesti PKP tak kan? Yes. Okay. Saya cakap dengan orang pada masa tu, bila OPR ni rendah, kadar faedah rendah, berhati-hati bila you buat loan. Hmm. Kenapa? Sebab sampai satu masa, OPR akan normalize balik. Maksudnya dia akan naik balik. Berapakah jangkaan saya pada masa tu? Saya cakap 3 hingga 3.25%. Weh, orang marah saya. Macamkan kau palatau. Kau palatau. Itu memang orang bantai saya habis-habis lah. Slowly perlahan-lahan OPR tu naik kepada 3% Start okay. orang percaya dekat saya Start follower saya naik ha. Yang kedua Saya pernah cakap bahawa uh, Pada masa tu ringgit jatuh Menjadi bahan orang politik semualah kan Pertengahan tahun 2023 Saya cakap Saya ramalkan One of the things Yang bank negara akan buat Adalah intervention dalam forex Dia akan beli balik ringgit ni Saya cakap Sebab saya tengok itu aja Policy option yang dia ada Seminggu selepas saya cakap tu, betul lah <laughs> yang dia buat. Dia buat benda yang sama? Dia buat. Okay. Kan? Tapi, of course, mungkin coincidence lah secara kebetulan lah. Tapi, hmm. saya dah cakap benda tu lebih awal. Lepas tu, orang cakap, betul lah apa ni kata. So, followers saya naik lagi. Hmm. Dan yang paling ketiga, yang paling kontroversial sekali. Harga ayam. 1 okay. November, uh, you saya ingat kan, diapungkan. Hmm. Pada masa tu, kecoh. Beberapa content creator telah menyampaikan satu message yang salah bahawa mereka menjangkakan pada 1 November harga ayam akan melambung tinggi bila government apa ni apungkan harga ayam tu tarik subsidi harga ayam akan melambung beberapa content creator yang dah ada followers ramai dia orang cakap macam tu saya cakap benda ni salah hmm. saya buat 3 hingga 4 video sebelum kenaikan harga ayam tu saya cakap harga ayam menjelang 1 November tak akan naik Orang dah siap bantai saya. Hmm. Ada beberapa orang ni saya tahu. Dia kata kau siap kau. Kalau harga yang naik 1 November ni, hmm. aku troll kau habis-habis. Hmm. Dah ada siap video dah nak terus saya. Dia tunggu dia tinggal release je. Okay. okay, Jadi pada masa tu saya eh, takut juga ni. Eh. <laughs> Besoknya kan. <laughs> yeah. Tapi saya bercakap based on knowledge. Saya tahu kenapa apa yang saya cakap dan saya tahu kenapa harga yang tak akan naik bekas saya dah tahu pada sebelum ni uh, Jabatan Perangkaan dah kata dah. Harga ayam memang akan dipengaruhi banyak oleh pasaran dedak. Hmm. Saya kaji harga dedak ni saya tengok oh bila dia tarik saja subsidi pada 1 November pada saat itu disebabkan harga dedak stabil pasti tak akan berlaku kenaikan. Besoknya betul harga ayam bukan makin naik makin turun. Oh ya. Yeah. Ha <laughs> uh, oh. dekat situlah saya punya follower start naik lagi. Uh, start ah. itu orang dah start ada rasa orang percaya ke okay, kira ada strength dalam industri ekonomi dan yes. social media ni yes, tapi tuan yes. tu masa tadi tuan cerita hmm. diorang dia orang macam uh, nak turun apa semua kenapa tuan rasa kenapa dia sampai macam tu sekali uh, kalau macam tak suka tu sampai nak ugut macam tu sekali sampai macam tu sekali uh, Memang lah. sebab apa pada saya lah bila kita bergerak di dalam satu uh, aliran yang berbeza eh uh, kita cakap orang yang dah ada followers ramai macam ni dia cakap macam ni kita lawan dia balik of course kita takkan diterima dengan begitu mudah dekat social media ni jadi tapi kita kena bercakap based on truth lah bila saya bercakap Uh, sesuatu perkara tu mungkin benda tu juga tidak disukai oleh setengah orang yang ada kepentingan politik sebab bila kita cakap pasal ekonomi kita tak boleh lari daripada politik <laughs> politik saya saya tak saya tak berhasrat untuk menjadi seorang politician ke apa hmm. tapi bila kita bercakap pasal ekonomi kita bercakap pasal dasar apa yang the government akan buat itu dan ini macam mana pun akan ditarik juga ke dalam kancah politik hmm. uh, sebab akan ada orang-orang yang tak suka dengan apa saya cakap sebab bila saya cakap benda yang betul, dia orang dah tak boleh tipu ke. Hmm. Saya cakap benda yang fundamental dan saya dah buktikan apa yang saya cakap tu betul dengan tiga perkara yang saya dah buat tu. Hmm. jadi of course dekat situ macam saya cakap dengan awak eh. Mula-mula saya buat konten dekat TikTok ni orang troll saya orang bahan saya. Slowly saya tengok pattern tu dah berubah. Pattern tu dah berubah di mana bila orang ada trust dengan kita, followers kita akan mula bertambah. Bila even ada orang kecam saya pun saya relax je ya. akan ada orang yang backing. Ya betul. Ya ini dah berubah dah. daripada dulu dengan sekarang itu saya tengok memang perbezaan yang ketara lah. Kadang-kadang benda sebab negatif tu lagi kuat dengan, Dari segi kita dan kepala otak kita Kita kan fokus on negatif kan mm. Kita ingat oh, ni yang paling ramai sebenarnya Macam Betul. kes yang tuan sebut saya tadi tu mm. Bila saya Mereka paksa saya post video dekat social media Bila mm. post mm. Semua komen backup saya So mm. saya macam oh, Rupanya rup, sama ramai je Betul hmm, So okay tuan Sebelum kita pergi lagi dalam kan oh. uh, One of the main reason Saya okay, okay Orang akan nampak correlation daripada saya nyebut tuan is Sebab saya nyebut Izul Haris hari tu Okey sebab dua-dua ada bahaskan ada pendapat masing-masing dari segi ekonomi okey. Yeah. Tapi sebenarnya saya jemput tuan sebelum saya jemput dia lagi. Okey. Okey tu just nak bagi clarification nak lah untuk untuk a uh, viewer semua. Okey so tuan boleh tak bagi back story sikit macam mana? Tuan ni sebenarnya siapa sebenarnya? Ekonomis ke apa? Ke tuan just daripada general knowledge tuan boleh onlah mendasarkan kepengetahuan menjadi ekonomi uh, kepada ekonomi. Ya yeah, itu adalah soalan yang relevant dan okay. juga soalan-soalan yang memang popular orang tanya saya. Okay, just to be fair tuan eh. Ha. Haris dia jawab hmm. tengok apa yang disampaikan, jangan okay. tengok siapa yang menyampaikan. So, okay. saya rasa delivering kepada Tuan, so tuan apa pendapat tuan? So okay. boleh cerita ke tak? Saya, saya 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 boleh bercerita hmm. dan bila bercakap tentang latar belakang saya, hmm. dia ada dua side eh. Pertama ada certain things yang saya boleh story kat orang, ada certain things saya tak boleh cerita kat orang. Saya boleh bagi sebab kenapa saya tak boleh cerita kat orang. Tapi apalah bila kita bercakap pasal sesuatu perkara yang a little bit of technical okey macam economics ni kita ada perkara-perkara yang technical kita mesti ada uh, credibility untuk bercakap macam tu eh contohnya macam ilmu kedoktoran ke eh takkanlah saya nak percaya dengan seorang yang tak pernah belajar ilmu kedoktoran ataupun seorang yang uh, nak membedah saya tapi dia tidak ada ilmu kedoktoran, tak boleh lah kan itu ialah pandangan saya lah macam tapi saya saya rasa itu adalah soalan yang fair orang tanya saya kau ni siapa sebenarnya eh kau nak bercakap pasal ekonomi mula-mula uh, saya Tak apa itu saya saya faham so it's fair okey saya uh, okey apa yang saya boleh cerita saya memang ada education dalam economics saya belajar dekat uh, universiti malaysia saya dapat lulus dengan cemerlang graduate Honours distinction dan kemudian saya ada MBA Daripada Universiti Technology Malaysia, lepas saya habis belajar tu, saya macam Actually pada tahun ketiga tu, saya dah dipanggil interview dah. Masa tu saya belum habis belajar, okay. saya dah dipanggil interview untuk bekerja dekat Salah sebuah bank yang terbesar lekat-dekat Malaysia ni. Saya tak boleh cakap apa? Siapa lah Okay. Lepas tu habis belajar saya bekerja dekat JLC dalam bidang finance and banking. Lepas tu saya pulang ke Johor. Kenapa saya pulang ke Johor? Sebab masa tu ayah saya sakit lah. اي saya sakit saya tak ada tak ada banyak pilihan saya cari kerja dekat Johor dan semenjak tu saya menetap dekat Johor lah lepas tu saya bekerja dalam beberapa syarikat dan kali terakhir saya bekerja uh, dekat sebuah organisasi ekonomi dekat uh, Johor Baru yang mana saya handle economics and trade uh, advisory services uh, kemudian lepas tu sekitar tahun 2020 tu saya berhenti lah. oh ya yeah? saya berhenti uh, di, di berhenti sebab covid ke berhenti? tak saya pilih untuk berhenti sebelum covid uh, semasa covid wish macam kan <laughs> <Tak> pernah <dapat> dengar <laughs> ni the first time kan? eh yeah, ya sebab apa ya yeah, uh, bos saya pada masa uh, tapi pada masa tu sebelum tu saya dah dapat satu anugerah presiden ah uh. okay. saya di saya memang confirm akan naik uh, hmm. saya tapi saya telah memilih satu jalan yang jalan yang lain ada Lain boleh lain saya tak pilih jalan selesa kan okay. sebab apa sebenarnya bila saya nampak uh, apa ni sebelum saya of course lah bila kita nak keluar daripada industri itu apatah lagi semasa covid kan bukan bukan senang sebab apa eh saya keluar semasa covid bos saya dah cakap you nak masuk balik uh, industri it's going to be very difficult because ekonomi tak bagus pada masa tu tapi sebenarnya sebelum tu saya dah buat persediaan dah okey oh. saya dah ada berniaga kecil-kecil lah lah dekat online dan saya dah grow bersama istri berniaga yang tak ada kena mena dengan tak ada kena-mengena tapi cuma saya selalu suka cabar diri saya lah untuk buat something sebab bila kita bekerja dengan orang ni dia punya isu adalah kadang-kadang kita rasa kita ada idea ok kita ada idea-idea tu mungkin bernas tapi bila sampai ke pihak atasan dia tolak ah idea tu saya adalah seorang yang suka saya ada idea tapi saya cuba saya suka untuk test idea tu Ah uh, so bila saya ada apa ni uh, apa ni uh, bekerja sendiri saya boleh uji saya punya saya punya teori atau idea tu berkesan ataupun tidak. Ah uh, dan itu adalah satu resiko yang saya ambil lah. Lepas tu saya uh, berhenti dan juga saya mula uh, apa ni uh, membina perniagaan online and then saya mula buat content lah, dekat TikTok. Uh, saya buat content dekat TikTok masa tu masa PKP. Uh, bukan untuk berniaga. Ah uh, bukan untuk berniaga. Okey, bukan untuk berniaga. dan saya tak pernah pun terfikir untuk ada followers yang ramai ataupun ada seorang yang menjadi seorang yang dikenali dekat sosial media tak ada. Saya di dalam satu circle saya lain yang tak berapa uh, tak berapa ramai tapi circle bisnes saya lah, okey. kemudian saya keluar saya cuba buat content dekat situ dan uh, saya macam saya cakap lah tadi, hmm. saya mula bercakap pasal ekonomi. Mula-mula konten saya tu macam saya cakap konten-konten Masak Maggi tu semua orang tak peduli. Yeah. Orang tak kisah, hidup saya aman damai masa tu. Yeah. Bila saya masuk je bercakap bab ekonomi, orang akan ya lah, tak suka dan juga ada orang marah dan juga orang persoalkan saya punya latar belakang apa kan. Jadi bila tuan bahas bab ekonomi, hmm. tuan bersandarkan dengan ilmu yang tuan belajar di universiti ke? Kerja tuan tu pun dalam ekonomi juga? Ya. Yeah, yeah, Kerja pun sama? Both. Both. Dua-dua. Okay. Uh, ada certain certain things tu saya rasa saya kena mungkin saya kena buka balik sebab saya dah ad ada knowledge tu. Bila saya buka je saya tak ada masalah untuk faham. Hmm. Benda tu cepat tangkap lah. Okay. Hmm. okay. tuan. So kita nak sembang untuk benda yang paling best sekarang ni. Hmm. Okay. Sebab itu saya invite Izul Haris yang bahas tentang ekonomi pada pendapat dia dan orang-orang yang dia belajar dengan tu lah. Okay. okay. Hmm. Kalau saya nak kita tak nak simak masa IZUL lama sangat sebab kita nak simak apa yang disampaikan je sebab kalau ada misinformation kita kena bidas tuan. Kita okay. tak boleh biarkan dia berlega-lega di dalam udara. Bahaya kepada rakyat Bahrain. Okey. So kalau lah tuan terpaksa pilih satu point ekonomi yang datang daripada IZUL yang tuan rasa memang orang semua kena tahu tak betul eh salah apa dia tu. Satu je. Okey, uh, saya uh, ini pandangan saya lah. Bukan kita nak apa kan. Of course, saya hormati pandangan dia. Dia ada pandangan dia sendiri. Saya pun ada pandangan saya sendiri antara perkara yang saya rasa tak betul dan perlu diperbetul. Sofat, tuan tengok podcast tak eh? Ah, uh, insya-Allah so, saya tengok, saya tengok. Okey. Uh, saya pun dengok juga pandangan-pandangan dia. Okay. Antara pandangan yang saya tak setuju adalah. Uh, wang fiat punca kepada hyperinflasi. Okey. Saya tak saya tak setuju. Totally saya tak setuju dengan benda tu. Dan juga saya tidak begitu bersetujulah dengan cara dia terlalu mengecam wang fiat. Okey. Ah, mm. uh, Yusof, Yusof tahu apa itu wang fiat? Wang fiat duit kertas saya. Lah. Okey, sekitar so saya. tak bersandarkan dengan emas. Saya ceritakan eh? ha, saja. Ah, boleh, okay. boleh kita cerita saja. Okay. Okay. Saya pun. Wang fiat ni adalah apa sahaja medium pertukaran yang tak ada di backing oleh real value. Okey, contoh eh, saya dan macam duit kertas kita sekarang eh, dia tidak bersandarkan oleh emas. Okey, dia dikira wang fiat. Katalah uh, ni contohlah. contoh ni agak agak ekstrim, tapi saya bagi contoh saja. Katakanlah kerajaan kata okey ada batu. Batu ni uh, boleh digunakan sebagai alat tukar ganti dan diiktiraf oleh kerajaan. Tapi dia tidak di backing oleh real value, still dia adalah wang fiat. Ataupun kepada ekonomi digital yang kita menghala sekarang ni iaitu uh, di mana wang kertas dan duit syiling tak lama lagi akan hilang. Dan dia masuk ke dalam Digantikan sebagai wang digital Wang digital tu tidak di backing oleh real value Pun dikira wang fiat Okay Itu adalah uh, uh, Konsep asas wang fiat dah. Okay Tapi kita Saya saya adalah seorang yang praktikal Dan juga seorang yang realist Okay Orang yang mungkin meng, Saya Bila saya bercakap macam ni Jangan cakap saya sokong wang fiat juga hmm. Tapi saya adalah seorang yang praktikal Okay Sebagai contoh eh Orang-orang yang mentam Wang uh, fiat Keterlaluan ni Saya nak tanya juga Dia orang ni pergi kedai Guna duit apa sebenarnya? Hmm. Dia orang guna duit fiat juga hmm. Betul tak? Betul. So Dari segi practicalitynya, Of course lah kita boleh cakap Kita tak bersetuju Tapi janganlah Keterlaluan sangat hmm. One more thing Wang fiat Penyebab kepada hyperinflasi Hyperinflasi Apa beza hyperinflasi inflasi Dengan inflasi? Okay Hyperinflasi adalah Satu keadaan Di mana Sesebuah negara tu Berhadapan dengan Kadar inflasi uh, biasanya melebihi 50%. Oh, yo. Uh, sebagai contoh, Argentina dalam setahun ke apa tu? dia, dia tak, tak, kira dia, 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 dia inflasi ni dalam dikira dalam quarterly, dalam secara bersuku, suku tu maksudnya 3 bulan lah. Ataupun monthly pun boleh. Eh, ada eh yang berlaku 50%? Eh, ada. Argentina lebih daripada 100%. Ah, uh, oh, Venezuela beratus peratus. <laughs> Dalam keadaan di mana ekonomi itu berhadapan dengan hyperinflasi, uh, harga barang akan sentiasa naik. Contoh, eh satu harga barang tu singgit pada hari ini. Besok dia naik lagi. Lusa dia naik lagi. Itu adalah keadaan hyperinflasi. Lah. Malaysia, ada tak hyperinflasi? Tak ada. Jadi, kalau kita nak katakan wang fiat, punca kepada hyperinflasi. Saya boleh buktikan wang fiat bukan bukan punca kepada hyperinflasi. Sekarang saya boleh buktikan. Ya sebab kalau betul dia punca 100%, mesti semua negara affected at the same time kan? Eh? Yes. Hmm. Kalau saya boleh buktikan sekarang wang fiat bukan punca kepada hyperinflasi. Uh, ringgit, wang fiat ke tidak? Ringgit wang fiat lah. Wang fiat. Kita hmm. ada hyperinflasi tak? Tak ada. tak ada. Tak ada. Jadi punca kepada hyperinflasi ni sebenarnya bukanlah wang fiat punca kepada hyperinflasi adalah kegagalan sesebuah negara tu dalam menguruskan ekonomi dia itulah punca kepada hyperinflasi sebagai contoh macam Argentina dia gagal luruskan dia punya negara hutang berlambak bila dah hutang dia hutang lagi sampai satu point di mana dia tak dapat bayar hutang dia apa dia buat pinjamlah IMF contoh macam Venezuela sama je Venezuela dulu dengan kita punya negara kadar pertumbuhan dia develop dari segi development sampai sama tapi disebabkan dia gagal kawal dia punya ekonomi, dia jadilah macam tu. Jadilah hyperinflasi. Kita pun sebenarnya pakai wang fiat berpotensi juga jadi macam negara-negara tu. Ada. Maksudnya risiko tu ada. Tapi yang membezakan kita dengan diorang ni ialah dari segi perbezaan kita uruskan ekonomi kita. Sebab itulah bila kerajaan kata kawal defisit, kawal hutang, itu sebenarnya adalah antara sebab kenapa kita kena kawal mata wang kita supaya kita tak jadi kepada hyperinflasi. Ha, bila saya bercakap macam tu, oh saya sokong kerajaan kawal uh, defisit. Kau penjokong <laughs> macam ni. Itu adalah satu benda yang tak betul lah. Itu adalah secara prinsip dia macam tu. Jadi macam kata Yusah buat kereta. okey? Adil tak kalau saya kata kereta adalah punca kepada kemalangan? Ya, yang ke, yang punca kepada kema, kemalangan adalah kalau kita bawa kereta tu kita cuai. Hmm. Ha, sama juga ada itu kereta hanyalah satu alat. Sama juga dengan wang fiat, dia hanyalah alat. Hmm. Kalau kita gagal uruskan dia, kalau kita cuai, dia akan menyebabkan you know hyperinflasi dan juga kalau kita bawa kereta dia kemalanganlah. Hmm. Ha, itu dia. Okey tuan, kalau inflasi biasa, inflasi biasa dia okey. Dalam keadaan ekonomi Inflasi memang diperlukan. Sebab itulah saya nak cakap dekat sini. Eh. Inflasi sifar wawasan kita dulu. saya tak tahu masa tu you some, dah ada ke belum? Saya tak tahu. Belum. tahu <laughs> itu tahun 1990 an Inflasi sifar wawasan kita yang mana pada masa tu, masa tu saya budak sekolah lagi lah. Okay. Uh, di satu kempen lah yang di apa ni gerakkan oleh kerajaan pada masa itu inflasi sifar wawasan kita adalah satu konsep yang salah Hmm. Dalam ekonomi memang kita perlukan inflasi. Tapi persoalannya berapa persen inflasi yang kita perlukan? Kenapa kita perlukan tuan? Okey, kita perlukan inflasi sebab untuk menjana pertumbuhan dalam ekonomi ni, kita perlu berbelanja. Ekonomi kita semuanya digerakkan oleh perbelanjaan. Contoh macam kalau saya ada duit eh, saya ada duit tapi saya tak belanjakan duit tu, ekonomi tak berjalan. Hmm. Macam Yusuf ada duit, Yusuf mungkin kaya tapi Yusuf tak belanjakan duit tu, ekonomi tak bergerak. Macam mana ekonomi Kalau kita tak belanja beli barang Company yang keluarkan barang tu Dia tak dapat aliran tunai dia Dia tak dapat bayar gaji pekerja dia Tutup lah Jadi ekonomi kita ni sebenarnya Dijana oleh perbelanjaan Dia ada tiga komponen perbelanjaan lah Perbelanjaan swasta Perbelanjaan, perbelanjaan uh, swasta ni macam kita lah kita. Kedua perbelanjaan kerajaan Yang ketiga adalah I investment lah Jadi Memang ekonomi kita dijana oleh barat Tapi bila kita berbelanja, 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 berbelanja ni, inflation akan naik. Kenapa? Saya tak faham. Bila kita berbelanja, okey, contohlah. Hmm. Yusof faham? Okey, saya bagi contoh. Hmm. Macam manakah kalau kita rajin berbelanja, harga barang naik? Okey, saya bagi contoh. Katakanlah Yusof keluarkan satu barang tu. Harganya, uh, lesen RM5. Okey. Uh, demand mula-mula biasa-biasa je. Okey? Okay. Okay? Biasa-biasa je, tak ada apa. Yusof pun jual lah dengan harga RM5. Rakan tetapi Sampai satu masa tu Orang berpusu-pusu beli Sampai barang tu tak cukup Okay Okay Yusuf tengok ada tak peluang naikkan harga tu daripada RM5 ke atas? Ada. Yes. So, dia supply and demand lah, inflasi ni? Supply and demand. Supply and demand, tapi inflation berlaku disebabkan demand tu lebih tinggi daripada supply. Uh, sebab Yusuf hanya mampu supply certain-certain quantity je. Tapi disebabkan demand tu tinggi, Yusuf tengok, eh, ada peluang untuk aku naikkan harga. Kalau aku naikkan harga sekalipun. Orang akan setiap beli. Sebab demand tu dah tinggi. Sebab you tahu you nampak dekat situ peluang untuk membuat keuntungan tu. Betul tak? Hmm. Ah, mesti you akan push. Ah, orang ni beratur ni lagi seribu orang nak beli barang aku ni. So aku pun kalau aku naikkan setakat daripada RM5 ke RM7. Orang setiap akan beli. So itu adalah. Uh, kenapa. Kalau berlaku. Pertambahan dalam permintaan Secara mendadak dalam ekonomi ni Kita berbelanja terlebih-lebih ni Inflation akan naik Inflation Bila inflation naik Memang ekonomi tu akan bergerak Tapi dia tidak boleh keterlaluan Dalam ekonomi ni Dia tidak boleh macam Dia perlukan kesimbangan Dia tak boleh terlalu tinggi Dia tak boleh terlalu rendah Kalau kata terlalu tinggi Hyperinflasi lah Sebab itulah Salah satu penyebab Kenapa orang berbelanja ni Keterlaluan Nak tahu kenapa sebab duit banyak Yes Berlaku lambakan duit Dalam ekonomi Sebab itulah Masa contohnya Covid Pengeluaran KWSP Dibenarkan kadar faedah jatuh Berlaku tak Pertambahan wang dalam ekonomi Yeah, Sorry uh, Saya haraplah Sebab ya. saya punya viewer ni Lebih kurang Muda-muda baik-baik saya hmm. so, Sebab saya tak faham soal Soalan-soalan yang mungkin Kalau tuan rasa macam soalan simple Saya harap tuan dapat ulas Contoh hmm. yang tuan cakap ni hmm. Uh, orang, keluar KWSP, hmm. uh, okay. uh, orang keluarkan KWSP Interest rate atau tu tadi cakap Okay Orang keluarkan Government Benarkan orang keluarkan KWSP okay. okay Pada masing sama Bank negara turunkan kadar faedah Apa maksud dia tu? Okay Kadar faedah ni turun ni Bermaksud macam OPR lah Oh kadar faedah ni Maksudnya apa? Kadar faedah ni adalah Kalau kita pinjam duit daripada bank Okay Bank akan charge kita interest okay. Betul? Okey. So kalau kata contohnya Interest itu tinggi kadar faedah tinggi okay. kita nak pinjam dari bank pun kita macam PKis 10 kali PKis 10 kali ha. sebab aku nak bayar interest tinggi ni hmm. okay. jadi kita pun tak nak peminjam duit hmm. tapi dari sebalik tu bila interest tinggi adakah kita patut simpan duit melabur yes kita kena oh. melabur uh, kan kalau kata so, jadi macam berkait semua eh? Ya, yeah, berkait semua dan juga contohnya macam uh, kalau this way pada pada masa kadar faedah rendah Kadar faedah rendah, orang sebab tak buat... tak ada orang nak buat loan eh. ni. Orang, orang nak pinjam nak... tak kalau kadar faedah rendah? Nah. Eh. Yes. Orang kada oh, pada masa kadar faedah rendah, orang nak pinjam duit, bank bagi orang duit. Oh. Bank lepaskan duit. Okey. Faham tak? Um, macam ni tuan, hmm. saya bagi saya try simplify kalau hmm. salah bagi tahu. Hmm. Bila okay bagi bagi dia keluarkan duit, hmm. jadi orang semua ada duit. Hmm. Jadinya tak perlu buat loan. Jadi interest rate pun jatuh. Okey, sebab dia nak orang buat loan. Loan so, tu kan? lain, KWSP lain. Sekarang ni benda ni berlaku sentak Okay kita cerita pasal bank tadi dulu Kadar faedah eh Kadar faedah ni Kita tak ada kaitan dengan Kedai FSP Dia dua benda ni berbeza Pasal kadar faedah tu Apabila kadar faedah jatuh Semasa COVID pandemic dulu Orang suka meminjam duit Bank pun nak orang pinjam duit Jadi orang pinjam duit pun uh, Orang sukalah pinjam duit Sebab interest jatuh rendah kan Sebab dia nak orang buat peminjaman lah? Yes okay. So bank lepaskan duit Itu on the other side Lagi satu side adalah pada masa sama Kedah boleh pun pam duit juga. Okay. so oh. berlaku tak lambatkan duit dalam ekonomi? Berlaku. Berlaku lah. So that's why macam saya cakap tadi berbalik pada apa saya cakap. Bila berlaku lambatkan duit dalam ekonomi ni, dia lepaskan duit dalam ekonomi, orang pun nak berbelanja tak? Betul. Berbelanja. Jadi Inflation pun melambung. Jadi ini permintaan terhadap barang sebab banyak duit, jadi naiklah harga barang. Yes. So, maksudnya tak betul lah bagi tuan orang yang selalu cakap sebenarnya nilai wang kertas yang susut. Tak tuan tak setuju. Okey, bila inflation naik, memang nilai wang kertas susut. Sebab apa? Bila inflation tu memang kita perlukan, tapi kalau dah terlalu tinggi. Hmm. Kalau lah berlaku lambakan duit, macam kerajaan benarkan lambakan duit saja. Orang pun semakin berbelanja-belanja, inflation naik. Bila inflasi naik, sebenarnya nilai wang kertas tu semakin turun dia semakin jatuh sebab apa sebab semakin banyak duit ni yang kita perlukan untuk membeli satu barang macam saya cakaplah Yusuf tadi padahal barang tu boleh dibeli dengan harga RM5 hmm. tapi Yusuf boleh tolak harga tu sampai RM8 RM10 hmm. jadi nilai tu sebenarnya jatuh sebab saya dah perlukan lebih banyak duit untuk beli benda tu ah hmm. uh, so nilai wang, bila inflasi tu melambung contohnya macam Argentina saya cakap tadi beratus-ratus uh, dia punya inflation rate, nilai wang kertas pun jatuh. Sebab itulah apabila bank negara eh dia dia start nampak inflation naik, apa dia buat? Dia start naikkan kadar faedah. Hmm. Dia... Sebelum siapa yang turunkan bank? Bank negara. Oh bank negara juga. Kenapa dia turunkan? Sebab masa tu kan krisis ekonomi. Bila krisis ekonomi memang kadar faedah akan jatuh. Hmm. Dia nak orang berbelanja. Sebab macam saya cakap tadilah. Hmm. Ekonomi mesti mesti orang berbelanja ni. Ha, sebab kalau kata kadar faedah tak turun semasa pandemik, dah lah orang hilang kerja, duit tak ada, kan? Ha, semua. Kiranya bank negara sentiasa buat keputusan lah. Dia yes. tengok situasi, okay tukar, tukar, tukar. Just nak bagi dia stable. Ya. Yeah. Tahu tak kenapa bank negara buat macam tu? Tak. Sebab, berbalik kepada cerita wang fiat ni. Hmm. Wang fiat adalah satu jenis duit yang mana dia tidak bersandarkan kepada nilai sebenar, betul eh? Betul. Dia nak tahu tak Dia bersandarkan ni apa Itulah persoalan yang terbesar Yang berlega-lega Dalam rakyat marhan Apa Dia bersandarkan satu benda ni Keyakinan oh. Saya Saya guna wang fiat tu Semua orang Bersetuju se se Semua orang Kenapa kita guna wang fiat Sebab kita yakin hmm. Dia ada nilai hmm. Macam mana bank negara Nak pastikan Orang yakin terhadap duit tu uh. Dia kena kawal inflasi Dia kena make sure Inflation tu tak terlalu pergi Terlalu tinggi Jod so pada masa dia nampak pada masa saat dia nampak inflation tu dah start naik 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 naik, naik pergi 4% atas so dia naikkanlah kadar kadar faedah dia naikkan kadar faedah niat dia tak nak orang buat loan dah kurangkan sikit yes ha. Ah. Ah, jadi duit pun akan uh, di apa ni stable balik, balik slow balik dan pada masa yang sama KWS pun dah cakap tak boleh keluarkan lagi ah. <laughs> ah. so itu ini semua adalah policies ini adalah polisi ataupun dari segi dasar kita kena faham yang inilah yang saya nak sampaikan kepada masyarakat sebab kalau kata contohnya eh Yusuf tahu bahawa begitulah cara ekonomi ini diurus okey begitulah keadaannya ekonomi diurus one day kalau lah kata kadar faedah rendah memang kita punya interest kurang hmm. tapi beringatlah jangan kita bantai buat loan banyak-banyak pada masa tu sebab kita kena tahu bahawa kadar faedah tu dia akan stable balik, dia akan pergi naik balik. Hmm. Uh, tapi bila saya cakap macam kadar faedah, kadar faedah ni, orang hentam saya tau. Hmm. Kau mempromosikan riba. Uh, <laughs> faham? Masyarakat kita ni dia belum lagi sampai di mana dia apa ni open dan juga dia apa ni, dia suka prejudice lah. Bila kita cakap tentang satu perkara tu dia cepat-cepat prejudice dan juga dia cepat menghukum kita lah. Sebenarnya uh, saya mendidik masyarakat pasal OPR dan juga Kadir Faedah ni sebab saya nak orang tahu pergerakan tu macam mana bukan saya nak mempromosikan riba kan orang saya bercakap pasal interest rate Kadir Faedah kau ni mempromosikan riba salah tu sebenarnya niat saya berbeza tapi tak takpelah lama-lama orang nampak saya ada baru-baru ni ada komen dekat video uh, saya tak ingat video atau video video TikTok ke YouTube yang Izo Hadis punya ni lah eh, saya tak terfikir pun untuk Uh, kemukakan uh, perbahasan ni dekat dia masa uh, beliau masa dia datang sebagai guest kita mm. is ramai sekarang saya nampak trend dalam segi masyarakat dia orang cakap uh, uh, bank islamik dengan bank biasa ni sama je dua-dua kan saya selalu dengar orang selalu gaduh pasal benda ni betul betul okay, jadi benda yang paling klik dalam kepala otak saya ada orang komen apa tak dia cakap uh, uh, orang akan tanya dulu kenapa soalkan bank islamik punya uh, pembiayaan ni hmm. Oh sama je dua-dua dua-dua uh, akan ada uh, kita akan bayar lagi mahal lepas tu konsep sama je lah just nama je islami hmm. orang cakap macam tu tau hmm. jadinya bila orang cakap macam tu ada perbahasan yang menjawab kalau lah uh, dia cakap dia hanya menghalalkan sebab gunakan akad je oh akad lain oh, okey boleh padahal benda mm. yang sama hmm. padahal kalau kita tengok kat perkahwinan mm. dengan zina, mm. perbezaan ada dengan akad juga. Mm. So, itu yang macam, eh saya ceklik betul juga kan. Mm. So, kalau kita tolak contoh pembiayaan islami uh, dengan sebab, oh dia just akad. Mm. So, boleh juga kita cakap, kenapa tak tolak uh, perkahwinan? Beza dia akad je dengan zina. Mm. Tuan, apa pendapat tuan? Uh, pasal perbankan islam dan juga perbankan konvensional mm. ni, memang ada argument. Tapi saya bukanlah pakar dalam perbankan islam. Mm. Tapi saya boleh nampak beginilah eh. Uh, memang ada orang uh, antara macam awak cakap tu betul dari segi akad dan lagi satu orang selalu menuduh bahawa okey kenapa kita perlu menjauhkan diri daripada commercial bank is because of riba lah. Hmm. Dan juga dia ada orang cakap bahawa bank Islam dengan bank apa ni pun tak ada pun tak ada jauh beza. Cuba konsep asas dia adalah Of course kita tahu kita saya setuju bahawa uh, commercial bank dia menggunakan uh, uh, interest rate itu adalah riba. Hmm. Itu kita tak boleh nak argue. Hmm. Tapi dari segi Bank Islam pula, dia punya konsep dia adalah perkongsian keuntungan. Hmm. Okey sebab itulah, itu adalah perbezaan utamalah antara Bank Islam dan juga uh, Bank uh, Commercial uh, commercial Bank lah. Tapi saya tak boleh nak pergi ke dalam hmm. benda tu sebab itulah bukan kepakaran saya lah. Tapi saya nampak itu perbezaan utamanya lah. Okey okay, tuan. Hmm. Soalan yang agak interesting juga. Hmm. Boleh tak kita belajar sikit? Federalism siapa sebenarnya? Federal Reserve hmm. <laughs> Okay uh, Federal Reserve ni dia adalah Sama je peranan dia uh, Sebagai bank pusat nah, Bank pusat Contohnya macam dekat Malaysia Kita ada bank negara Malaysia kan hmm. uh, Federal Reserve adalah bank pusat Yang bertindak sebagai bank pusat Dekat Amerika Syarikat uh, Tapi disebabkan dia ni adalah ber, Bertempat dekat Amerika Syarikat Dia memang satu Organisasi yang sangat powerful lah sebab dia boleh apa sahaja Federal Reserve buat, dia boleh mempengaruhi ekonomi dunia. Macam sekarang ni lah kalau kita tengok. Okey, macam saya cakap tadi lah, dari segi kawalan, apa sebenarnya fungsi bank pusat ni sebenarnya? Bank pusat ni dia mengamalkan atau dia melaksanakan satu dasar, satu polisi yang kita panggil sebagai monetary policy. Ah, monetary. Kalau kita cakap bank pusat dia mesti dia monetary. Apa maksud monetary ni? Monetary ni maksudnya dia memastikan supply duit dalam ekonomi kita ni dalam jumlah yang sesuai. Okay. Sebab tu, macam mana dia kawal tu? Dia kawal tu dengan cara macam saya cakap tadi lah. Ubah kadar faedah. Sama juga macam Federal Reserve. Federal Reserve pun sama. Dia buat tu dengan cara tukar kadar faedah dia tu supaya boleh kontrol, apa ni jumlah penawaran wang dalam ekonomi. Tapi disebabkan Federal Reserve ni dia dekat US, apa sahaja keputusan dia buat akan impact global economy. Contohnya macam sekarang lah. Kad, kadar faedah Federal Reserve sekarang dia tengah tinggi iaitu pada 5.5%. Dan bila dia naikkan kadar faedah, ringgit akan jatuh. Mata wang-mata wang dunia akan jatuh. Sebab so, apa tu? Okey, kenapa? Dia macam ni eh. Katalah kita ada bank A dengan juga bank B. Okey. Yusuf ada duit. Okey, Yusuf tengok bank A dia menawarkan pulangan 10%. Bank B 5%. So mana satu Yusuf nak simpan? Yang tinggi. Yang tinggilah. Samalah macam Federal Reserve. Dekat sana Federal Reserve, dekat US, Federal Reserve menetapkan kadar faedah dia pada tahap yang tinggi. Malaysia tak boleh compete dengan kadar faedah tu. Sebab apa kalau kita naikkan kadar faedah kita terlalu tinggi, rakyat kita akan menderita lah. Kan? Jadi disebabkan tu pelabur, dia tengok eh, kalau macam tu, baik aku ambil duit aku daripada Malaysia, aku pergi letak dekat US. Hmm. So, kalau kata duit kita keluar daripada Malaysia ni, start keluar, mengalir keluar, pergi ke US, of course, dalam jangka masa yang uh, tertentu, kadar tukaran akan ringgit, nilai dia akan jatuh lah. Hmm. Sebab nilai-nilai ringgit ni pun ditentukan oleh supply and demand. Bila kata contohnya, ringgit dia uh, start, uh, apa ni, mengalir keluar, uh, supply, apa ni, demand ringgit jatuh, nilai ringgit pun jatuh lah. Hmm. Faham So Apa pendapat tuan Bila orang cakap uh, Dengan banyaknya Dengan Bila kita print lagi Banyak duit uh, Harga duit Berkurang Jadi orang-orang yang Tak ada duit yang terkesan uh, Saya setuju uh, Saya setuju Sebab apa uh, Kalau kita Supply duit Dengan begitu Banyak sekali dalam ekonomi Memanglah Kadar inflasi itu Akan bertambah hmm. Kadar inflasi akan meningkat hmm. Dan bila Kadar inflasi meningkat uh, Apa ni Kejadian uh, nilai mata wang tu akan jatuh dan sebenarnya yang paling terkesan sekali bila inflasi berlaku bukan dia orang kaya tapi orang miskin hmm. sebab apa orang-orang uh, pendapatan rendah atau orang berpendapatan sederhana ni mostly duit gaji dia digunakan untuk perbelanjaan harian okey jadi kalau kata contohnya duit apa ni duit tu semakin rendah dan harga barang semakin meningkat dia orang yang paling kena tapi kalau kata orang yang kaya Most duit dia mungkin dalam uh, 10%-20% je digunakan hmm. Untuk perbelanjaan harian Berbanding dengan orang-orang yang berpendapatan rendah uh, Jadi kalau berlaku inflation yang tinggi Dan uh, supply wang yang tinggi Yang paling terkesan sekali orang yang berpendapatan rendah lah hmm. Hmm. Dulu masa eh, Habis bila jadi macam tu eh, Kenapa dia orang still supply duit lagi? Yang mana? Kenapa still print duit banyak? Uh, siapa? Federal Reserve contoh dia still supply duit Still print duit Walaupun dia tahu akibat dia Okay uh, Dia still print duit Disebabkan oleh beberapa faktor Yang pertama adalah uh, Bila sesebuah ekonomi tu nak growing Memang duit kena bertambah Ekonomi membesar Duit kena bertambah Keperluan dalam ekonomi tu tinggi lah ada, ada keperluan lah Okay Ekonomi growing dia tak bertambah Tapi Masalah US ni pun ada satu benda Iaitu diorang ni menjana ekonomi diorang dengan berhutang dia hutang dengan siapa? Dia orang berhutang. Dia orang berhutang dengan serata dunia. <laughs> dia, macam mana semua kerajaan tu berhutang? Kerajaan berhutang bukan macam kita. Kita pergi berhutang, pergi bank, hmm. uh, apply loan. Hmm. Tapi uh, kerajaan berhutang dengan mengeluarkan satu kertas hutang ni yang dinamakan bond. Okay. Uh, just, so, bila kerajaan keluarkan kertas bond ni, jadi pelabur ni akan pegang lah dia akan beli Bila dia beli Dia bagi kerajaan tu duit Kerajaan bagi dia uh, Kertas hutang tu Ataupun bond tu Jadi US ni Masalah US Dan juga masalah ekonomi kita juga Iaitu Kebanyakan negara dekat dunia ni Berhadapan dengan satu keadaan Di mana dia berbelanja Lebih tinggi daripada pendapatan dia Itu kita panggil sebagai Defisit uh, Tapi US punya keadaan Lagi teruk lah Daripada kita Tapi Orang selalu cakap eh US tu boleh defisit teruk gila kan. Kenapa kita tak boleh buat macam tu? Hmm. Kalau dia boleh berbelanja lebih banyak daripada dia punya income dan dia keep on print duit print duit print duit dengan menjual bond, patutnya kita tak tak payahlah. Jadi risau kan Kita pun boleh jadi macam dia. Okey, dekat sini kita kena faham. Okey. Sebab beza antara kita dengan US adalah US dollar dia punya permintaan dia tinggi. Orang mesti pegang. Sebab apa? One of the things is because petrol dollar lah. Uh, untuk trading petrol ni, uh, duit minyak ni memang kena pegang US dollar. Jadi dia ada demand. Macam kita ni, kita dalam ekonomi kecil. Kalau kata kita punya duit, uh, apa ni, kita asyik print aja duit, kita tak boleh lawan macam sama. Yang saya tak faham tu macam mana? Negara-negara lain semua bersetuju ke? Uh, bersetuju macam mana? Dan nah, nak, yang US punya duit yang paling valuable ni? Sebab US... Uh, okay. US punya kekuatan, US dollar ni, kekuatan dia adalah digunakan sebagai the main currency untuk trading. Trading ni maksudnya kalau kata kita nak beli daripada negara-negara yang bukan daripada negara US pun, kita still gunakan US dollar. Contohnya kita, uh, previously lah, kita nak berdagang dengan Indonesia kan. Padahal, aku maksudnya. nak berdagang dengan kau, tapi kena pakai US dollar. Jadi bila kita pakai US dollar, maka permintaan US dollar tu, kuat lah, tinggi lah. Jadi still ada demand. Sesuatu nilai wang, wang tu, kalau dia still ada demand aja, dia akan strong. Tapi masuk soalan saya macam kenapa? Kenapa US dollar? Kenapa semua bersetuju? Uh, dia disebabkan oleh petrodollar lah. Pada tahun 1970-an, uh, sebenarnya dulu, kita dia ada satu sistem yang dinamakan Bretton Woods. Bretton Woods ni adalah satu sistem yang mana US dollar diikat dengan emas. Okey. Okey. US dollar ni diikat dengan emas sebelum tahun 1970-an. Ada beberapa puluh negara lagi, uh, lebih kurang 40 lebih negara lah kalau saya tak salah, dia ikat duit dia pada US dollar. US U, U, US dollar ikat ke emas, lepas tu negara lain ikat ikat US dollar. Okey. Okay. So much is that, dia kalau dia pegang US dollar, okey. Dia boleh convert kepada emas duit hmm. tu. Sebab apa US dollar tu diikat pada gold. Tapi pada tahun 1970-an macam tu uh, sistem tu uh, tewas sistem tu fail ok one of the reason ada banyak sebab lah kenapa dia fail one of the reason ialah because US ni keep spending dia, dia perlukan duit dia lebih banyak dia nak spend lebih banyak contohnya macam dalam Vietnam War kan perang Vietnam kalau lah dia menggunakan satu sistem di mana dia ikat duit dia pada emas ni dia tak boleh nak keluarkan suka-suka hati dia. Sebab apa bila kata contohnya dia nak tambah duit dalam ekonomi, emas kena bertambah. Hmm. Sebab dia ikat dengan emas. Tapi disebabkan itulah uh, apa ni one of the reason lah kenapa sistem tu gagal. Si saya jen, macam macam semula terima je. Macam ni oh oh US nak menang nak perang tak apalah US boleh lah guna. <laughs> si yang macam tak faham. Yalah sebab US daripada dulu memang dikenali sebagai kuasa besar lah. Hmm. Uh, dan juga lepas lepas dia uh, lepas sistem Bretton Woods tu runtuh dia pergi buat deal dengan negara-negara pengeluar minyak. Okey, dia buat deal dengan mana? Okey, adalah sebab-sebab kenapa negara-negara pengeluar minyak ni bersetuju dengan orang. Bila negara pengeluar minyak ni komoditi utama dunia ni bersetuju untuk gunakan US dollar, of course kuat sampai sekarang. Kalau lah contoh eh negara-negara pengeluar komoditi minyak ni eh tidak bersetuju untuk menjadikan US dollar sebagai mata wang utama untuk trading minyak Takdelah US dollar kuat macam sekarang ni. Saya dengar yang mana siapa cakap ingat hmm. tak. Um, kalau negara-negara pengeluar minyak ni dengan US don't trade room tak emas tak? Uh, biasanya dia orang gunakan setahu saya lah saya tak tahu lah emas tu saya tak pasti. Hmm. Tapi setahu saya dia orang menggunakan US dollar lah sebagai Oh, diorang terima lah US dollar tu. orang terima. Uh. Oh. I see. Hmm. Faham, faham. Okey, tuan boleh tak cerita sikit tentang yang bawa-bawa ni babak bawah RM500 mengenai cukai ni? Macam mana? Oh, LBG. LBG. Okay, saya adalah antara content creator yang bercakap lah pasal LBG ni. Dan Alhamdulillah lah, uh, saya punya nama tu pun pernah dikod oleh TV3. Oh, ya. Ya. Eh, sebelum tu tuan, saya just nak bagi saya punya point of view lah. Hmm sebab yang tak seberapa yang tak berdas, berdas bersandangkan ilmu pun. Okey okey. Saya nampak pada orang luar oh RM500 oh, orang bahasa barang murah yang kena cukai sampai 10%. Mm. 10% kan? Eh? 10%. So orang yang nak beli barang orang yang tak ada duit ni dia tak akan beli barang mahal. Mm. So dia akan beli barang barang bawah RM500. So dia akan terkesan orang orang miskin yang akan terkesan. Betul. So macam mana apa apa bahasan tuan? Tuan rasa betul ke tak? Okey, dia uh, of course uh, Sebab tu lah saya buat konten saya spin pada orang di mana rasionalnya LVG ni. Uh, sebenarnya dia macam ni, oh, LVG ni dia diluluskan pada tahun 2022. Dia bukanlah diluluskan sekarang, diluluskan pada tahun 2022. Cuma pelaksanaannya ditangguhkanlah sampai 2024. Jadi, ah uh, pelaksanaannya saja ditangguhkanlah. Kenapa cukai LVG ni kena wujud? Ah, itu itu adalah satu persoalan dia. Of course kalau kata kita tak tahu kita akan cakap oh LBG ni barang rendah di bawah 500 menghukum orang yang berpendapatan rendah sebab orang beli barang-barang ni bawah 500 kan. Jadi orang yang berpendapatan rendah yang akan terkena tempias LBG ni. Itu itu betul. Hmm saya tak nafikan benda tu eh. Itu memang betul. Tapi di dalam konteks ekonomi ni kita kena tengok satu perkara yang lebih luas eh. Sebagai contoh eh kenapa cukai LBG kena ada? Sebab dalam sistem percukaian negara kita ni, kita ada cukai yang dinamakan sebagai sales tax. Eh. Sales tax kita tetapkan pada 10%. So, maksudnya adalah syarikat-syarikat uh, tempatan ni yang nak keluarkan barang daripada lokal, dia dicukai 10%. Kita tak kira lah apa dicukai 10% sales tax. Eh. Cuma mungkin ada barang-barang tertentu kan, yang kena 5%. Tapi barang-barang daripada luar okay, Yang bawa masuk ke negara kita Contohnya macam daripada China Tak kena cukai Terlepas cukai Lari daripada cukai Terlepaslah cukai Jadi kalau kita buat comparison macam ni Sebagai seorang pengguna eh, Barang uh, kena cukai lokal tempatan Daripada luar tak kena cukai Lagi mana lagi murah Of okay, course lagi luar Okey, kalau kata macam tu, baik saya beli barang-barang ni daripada China banyak-banyak. Hmm. Okey. Lama-kelamaan, ni benda yang orang tak nampak, tapi lama-kelamaan dia boleh membunuh industri tempatan. Sebab orang akan lebih banyak beli barang daripada luar. Barang yang industri tempatan produce ni lama-lama tak ada orang belilah. Dan secara uh, kasarnya disebabkan oleh barang daripada luar ni tak kena cukai, barang daripada tempatan kena cukai. Jadi that's why LVG ni ditetapkan kepada 10%. Sebab apa sales tax lokal 10%. So dia kenakan LPG pada 10% supaya dia matching lah. So dia boleh orang cakap tu untuk menyediakan satu environment yang lebih berdaya saing. Berdaya saing. Ha. So meaning yang 10% bawah 500 ni untuk barang luar je lah. Hmm, barang luar lah. Oh. Kenapa dulu barang-barang uh, luar tak kena cukai bawah 500. Tahu tak -ta kenapa? Okay sebab dia begini. Dulu ekonomi kita bukanlah satu ekonomi yang liberalised. Liberal lah. Cakap liberal-liberal ni liberal orang kawan <laughs> Kita bukanlah satu ekonomi liberal. Maksudnya, liberal ni uh, ekonomi yang terbuka lah. Eh. Dulu, saya nak beli satu lampu daripada, saya nak beli satu lampu, satu lampu eh, lampu tu cantik macam ni lah kan. Satu unit daripada China tak boleh. Dulu. eh Dulu. Saya kena cari lokal, kedai lokal lo kedai lokal ni mungkin dia bawa masuk daripada China. Okay. Tapi dia bawa masuk daripada China ni dalam satu kuantiti yang bulky, yang besar. Jadi sebelum kedai itu bawa masuk kuantiti yang besar, dia akan ambil sampel dulu. Jadi sampel ni mungkin bawa 500. Ha, jadi pada suatu ketika dulu eh, bila ekonomi kita tak terbuka, orang-orang yang bawa masuk harga barang bawah 500 ni normally dia untuk sampling saja. Jadi takkanlah nak kena cukai. Betul tak? Untuk sampel, okey, Okey, baru aku ambil in balki lebih daripada RM500 baru kena cukai. Sekarang ni, tak kira, saya boleh beli satu lampu direct daripada China, tak payah saya pergi kedai tempatan. Ah, so barang tu pula tak payah kena cukai. Ah, so lama-kelamaan dia boleh Sebab itulah Indonesia eh. Presiden Jokowi marah sangat dengan TikTok Shop sampai dia ban terus TikTok Shop. Sebab apa? Berlaku lambakan barang daripada luar yang dia tahu bahawa akhirnya industri tempatan Indonesia ni boleh habis kaput. Uh, uh, uh. Okey. Tadi kita sembang pasal inflasi. Hmm. Kalau deflasi yang benda pula kan? Uh, bagus soalan. Sebab jen. sekarang dengan cerita deflasi pula. Uh, Cina sekarang deflasi. Okey. Hmm. Uh, deflasi nak faham dia senang macam ni. Inflation kalau kita tengok, okey, kadar in inflasi 2%, 3%, 4% itu inflation. Apabila kita dengar saja kadar inflasi negatif. Okay. Negatif ni contohnya mungkin negatif 1%, negatif 0.5%. Inflasi negatif. Inflasi okay. negatif. Boleh berlaku. bila kita dengar je perkataan inflasi negatif 1% bermaksud deflasi. So, deflasi ni dia lawan kepada inflasi. Okay. Kenapa deflasi ni bahaya? Okay. If, macam saya cakap tadi, ekonomi dia memerlukan keisemangan. Inflasi terlalu tinggi pun tak boleh. Inflasi terlalu jatuh bawah sampai negatif pergi ke deflasi pun bahaya. Jadi dia kena ngam-ngam pada level sekitar 2% je macam tu. Bila berlakunya keadaan deflasi, orang selalu tanya, bila barang nak jatuh? Bila barang nak jatuh? Memang tak jatuh tu. <laughs> bila kadar inflasi tu jatuh, okay, kita tengok kadar inflasi jatuh sekarang ni berlaku dekat Malaysia kan? Bukan bermaksud harga barang jatuh. Harga barang dia akan sentiasa naik. Cuma kelajuan di dalam peningkatan tu diperlahankan. Dia naik tapi dia makin slow. Dia naik tu sikit-sikit-sikit. Bila. Uh, sebab itulah pentingnya. Kerajaan memperlahankan kenaikan di dalam inflasi. Sebab tu salah bila orang cakap. Inflasi jatuh harga barang. Kenapa aku pergi kedai harga barang tak jatuh pun. Salah. Harga barang tetap akan naik. Tapi dia punya kenaikan tu diperlahankan. Tapi kalau deflasi pula. Dia satu keadaan di mana harga barang jatuh. Harga barang jatuh. Dia. Biasa harga barang naik Ni harga barang jatuh Kalau you nak tengok Harga barang jatuh Ialah semasa deflasi lah hmm. Tapi orang cakap Eh Bagus lah harga barang jatuh Betul hmm. lah, tak Kita memang nak tengok Harga barang jatuh hmm. Okay China sekarang ni Berhadapan dengan deflasi Dia punya Dia kad... teruk lah ha, Dia tak teruk sangat okay. Tapi dia dah start masuk ke dalam deflasi Kalau Tak salah saya Dalam Satu peratus ke Macam tu Negatif satu peratus ke Macam tu Saya tak tengok data terbaru eh tapi yang saya pasti dia dah masuk ke dalam deflasi. Kenapa deflasi ni bahaya? Kenapakah bila start harga barang jatuh, kenapa dia bahaya? Ha, ini kita kena explain pada masyarakat. Bila harga barang start jatuh, saya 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 kan, ekonomi kita dijana oleh oleh perbelanjaan, hmm. betul kan? Bila harga barang start jatuh, orang makin ada dalam satu mindset dia orang eh. Wei, harga barang start jatuh eh. Kenapa aku nak beli sekarang? Esok lusa harga barang semakin jatuh. Hmm. So aku tak payahlah beli sekarang, aku beli kemudian hari. So maksudnya orang menangguhkan perbelanjaan dia. Okay. Setiap kali orang menangguhkan perbelanjaan, ekonomi akan drop, drop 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 jatuh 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 jatuh. Sebab apa? Orang tak ada nak berbelanja. Sebab orang akan cerita tak payahlah beli hari ni, mungkin baik aku beli bulan depanlah. Ah, ha, baik aku beli bulan depan harga barang akan jatuh. Tapi orang tak perasan bahawa setiap kali orang menangguhkan pembelian tu Ekonomi akan jatuh uh, Sebab itulah bila deflasi berlaku Apa yang uh, kerajaan akan buat Biasanya kerajaan akan berbelanja Kerajaan akan berbelanja Kerajaan akan tambah duit dalam ekonomi Supaya apa? Supaya orang berbelanja balik lah uh, Itu bahayanya deflasi Inflasi tertinggi pun bahaya Deflasi pun bahaya Itu je the only way untuk combat uh, Kalau deflasi berlaku tadi tu Yes Kalau kata, kata contohnya Katalah saya tak cakap uh, benda ni akan berlaku. Jangan jangan pula cakap ni ramalan saya. <laughs> okay. Saya bagi contoh-contoh eh. -contoh ya. Katakanlah Malaysia berlaku deflasi. Katalah inflation pergi pada negatif. Pada masa tu kita akan start nampak apa tau? Hmm. Bank negara akan turunkan balik OPR tu. Hmm. Dia akan start turunkan OPR. Okay, bila dia start turunkan OPR dia tambah duit dalam ekonomi dan juga uh, kerajaan dia akan start spending dia akan start belanja dia akan umumkanlah banyak banyak projek dalam ekonomi ni untuk untuk galakkan balik perbelanjaan orang. Hmm, hmm macam itulah. Eh si embo-embo ni kita tengok sekarang ni emas tinggi highest all time eh. Hmm emas tinggi. Kenapa eh? Dah tahu tak kenapa? Kenapa? <laughs> Okey, dia macam ni eh. Emas ni dia berhubung secara negatif dengan US dollar. Bila kita tengok ada emas kita kena reverse ah universal reverse dia inverse relation hmm. Maksudnya kalau kata uh, US dollar tinggi emas akan start jatuh. Lah. Hmm bila US dollar start jatuh ataupun trend dia mula menunjukkan penurunan emas akan naik. Hmm. Okay, kenapa dia jadi macam tu eh? Sebab secara tradisinya emas dan juga US dollar ni dia adalah satu uh, pelaburan yang substitute. Maksudnya kalau pelabur dia pegang US dollar dia tak pegang emas okay. Bila dia pegang emas Dia tak pegang US dollar mm. Sekarang ni Kalau kita tengok US dollar dah start turun Sebab tu kalau you tengok dekat Kita punya kadar tukaran mm. Ringgit dah start naik dah sekarang ni okay, Bila US dollar start jatuh Okay investor kata oh, Okay lah US dollar start jatuh Baik aku pindah ni Pegang pada emas Jadi bila dia beli emas banyak-banyak tu Of course lah emas akan naik So kalau kita nak tengok pergerakan dia Macam tu je asas dia Tengok Uh, sentimen orang tengok pergerakan US dollar tu nak nak jatuh atau tidak kalau nak jatuh macam mana boleh mas uh, <laughs> kenapa selalu kalau US dollar ni jatuh sebab apa uh, dia jatuh disebabkan okey sekarang ni US dollar dah nak start jatuh okey kenapa dia macam tu okey sebab pada satu ketiga dulu macam saya cakap tadi eh uh, Federal Reserve ni dia naikkan kadar faedah dia kan hmm. Sekarang ni kadar faedah US dollar dah stop. Stop naik. Stop naik. Okey. Dia dah tak naik lagi dah. Okay? Jadi benda tu pun pelabur dah tahulah dia tak naik. Dan juga menjelang tahun 2024 selepas ramai pakar ekonomi meramal lah. Selepas Jun 2024 US akan Federal Reserve akan start turunkan kadar faedah. Bila dia turunkan kadar faedah apa akan berlaku pada US dollar? US dollar akan jatuh nilai. Bila US dollar jatuh, direction tu dah nampak lah. Bila US dollar start jatuh nilai, orang akan start beli emas awal awal lah. Sebab of course lah, kita ya. mestilah nak beli emas pada harga rendah. Hmm. Jangan kita emas dah melambung kat tiba, tiba kita nak beli. Benda ni memang akan berulang macam ni jelas ni, bila sebab saya dengar dia macam pattern, ulang benda yang sama je. Naik LPR, turun naik LPR, turun, waktu ada kesan naik. Dia memang tak ada macam baseline yang akan stable je, memang tak boleh. Eh? Tak boleh. Uh, sebab dalam ekonomi kita ada satu yang kita namakan sebagai business cycle. Business cycle ni maksudnya akan ada satu keadaan ekonomi tu yang mana okay, keadaan ekonomi tu jatuh kan. Nanti dia akan naik, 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 naik. Sampai dia satu tahap tu dia akan jatuh. Dia akan ada macam itulah berulang. Tapi, Tapi setiap kali dia naik tu dia akan pecahkan yang sebelum ni punya paling tinggi. Ya, yeah, satu. yeah. biasanya macam itulah pattern mm -hmm. dia. Jadi that's why kita kena tahu pergerakan pergerakan ekonomi ni macam mana dan juga kita kena tahu uh, kerajaan akan buat apa dan apa kesannya kepada pelaburan, kepada duit kita uh, dan juga duit-duit ber -duit yang tempat kita laburkan itu semua akan affected hmm. based on economic condition. Contohnya sekaranglah bahawa uh, bila uh, prospek ekonomi kita makin baik, okay, bursa saham pun potensi makin baik kan. Kalau lah benda itu berlaku pada tahun 2024 nanti yang mana memang pakar ekonomi ramal bertambah baiklah. Kita pun boleh expect uh, dividend ASB akan makin naik. Kita pun boleh expect uh, KWSP punya dividen pun akan naik juga uh, So, benda tu semua berkait Tapi kita kena pandai baca lah apa hmm. yang akan berlaku sebab tu Saya buat content saya based on Apa yang saya nampak situasi berlaku dan saya buatlah ramalan tu, bukanlah saya buat ramalan tu Based on buta-buta je tak hmm. Saya tengok perkiraan uh, keadaan ekonomi ni macam mana kan Baru saya buat uh, forecasting dalam Dalam ekonomi memang dia ada forecasting hmm. uh, Tapi bukan sihir lah <laughs> Tuan dulu kan Sebelum Dicabutnya US uh, Dolar dengan emas ni hmm? Masa Dia masih terikat hmm? Ada inflation tak? Uh, pada masa tu Saya tahu saya Zaman-zaman sebelum-sebelum tu ke kan uh, Dia Ada tak konsep inflation ni? Uh, ada Dia ada konsep inflation Tapi saya rasa pada masa tu Mungkin terkawal lah hmm. Terkawal lah dia inflation ni dia semakin teruk apabila dia cabut, cabut uh, daripada emas lah. Sebab konsep dia adalah bila dia tak lagi bergantung pada dia tak diikat pada emas, hmm. US dah boleh start print duit banyak-banyak. Hmm. Dulu dia tak boleh print duit banyak-banyak sebab dia dikekang oleh kuantiti emas tu. Hmm. Uh, tapi bila dia dah uh, lepaskan emas tu, so suka hati dia lah nak print. Hmm. Sel dia akan print selagi dia yakin bahawa US dollar tu ada demand permintaan. Selagi orang pegang US dollar dan sekarang ni kalau kita tengok eh 60% daripada pegangan bank reserve bank pusat eh hmm. dekat seluruh negara dia pegang US dollar. Dan kita tahu lah contoh macam bank negara pun sama pegang US dollar banyak. Uh, so reserve reserve bank pusat dekat dunia ni memang majoritinya memegang US dollar. Itu pun salah satu Permintaan bagi US dollar Dan menyebabkan nilai dia kekal lah Tinggi lah hmm. Tapi sekarang ni kan Kita bergerak ke arah De-dollarization now Maksudnya Maksudnya kita Macam kita dengan Indonesia aa, Kita dengan Nak trading tu guna duit dolar kita, yeah, kita je Ya yeah, Kita dah kurangkan Kebergantungan kepada US dollar Jadi Contohnya pada masa akan datang eh Bila kita nak Berdagang dengan Thailand ke Kita nak berdagang dengan Indonesia ke Kita menggunakan duit kita sendiri Kita dah tak pakai lagi US dollar Jadi kita Kurang bergantung Semakin ramai Ataupun banyak negara Buat uh, Macam tu Semakin Permintaan US dollar ni Jatuh lah Tapi Benda tu kita Tak boleh expect Berlaku dalam masa Sekat lah Tuan rasa US akan pial? Uh, dengan dia Dia akan bagi ke? Dia <laughs> yang bagi tu kan Okay Sebenarnya macam ni Sebab itulah uh, Tahu tak Dekat mana Negara Dekat dunia ni Yang paling uh, Tinggi memegang emas tak um, tahu oh, US kot US lah Sebab dia tahu dia minta takut <laughs> lah tu kan Sebab Itulah dia kan Saya Ini pandangan saya lah Mungkin pandangan orang Berbeza Sebab Dia tahu Mungkin satu hari nanti US dollar Akan jatuh hmm. Akan hilang Dia punya value kan So dia pegang lah siap dia pegang emas banyak-banyak. And anything happen, dia boleh gunakan reserve emas dia tu. Hmm. Okay. So saya tanya tuan, time, uh, kesan terburuk dekat ekonomi Malaysia time COVID dulu, apa dia? yang Duit ni lah. Uh, kesan terburuk ekonomi Malaysia. Yang kekal sampai sekarang yang paling impact, paling terbesar. Ya. Yeah. Uh, impact terbesar masa kesan COVID tu adalah, adalah kesan inflasi sebenarnya. Hmm. Itu adalah kesan terbesar. Yang, yang boleh kata rasa dia sampai sekarang. Rasa dia sampai sekarang. Okay. Yang paling terbesar adalah kesan inflasi. Sebab apa? masa Covid berlaku bukan saja Malaysia satu dunia melaksanakan dasar yang sama iaitu pam duit ke dalam ekonomi jadi sekarang ni bila nak turunkan inflasi tu kenalah naikkan uh, kadar faedah negara-negara lain pun buat benda yang sama jadi apa yang kita hadap pada masa sekarang ni kita rasa mungkin oh susah sebab apa uh, kadar faedah tinggi OPR tinggi semua itu semua kesan daripada apa yang kita buat semasa COVID dulu. Hmm. Ha, itu adalah kesan yang eh, memberikan kesan sampai sekarang lah. Tuan Malaysia boleh print duit sini je? Malaysia memang boleh print duit sini. Maksudnya like print unlimited tu boleh lah? Ha? Boleh. Tapi tak boleh buat. Macam <laughs> mana tu? Okay. Kalau kita nak kata. Sebab kita menggunakan wang fiat. Ha. Wang fiat ni. Kita boleh je print, print. Print, print, print. Sesuka hati kita. Yang dikatakan print duit tu. Bukanlah. Uh, dia pergi turin duit banyak-banyak dia jual bond dia jual bond dia dapatlah duit dia buat hutang ah uh, dia buat hutang hmm. uh, bila dia itu dan memakan printing duit sebenarnya hmm. boleh tak kita terus berhutang boleh kalau kita nak kita berhutang hutang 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 tapi Sebab tu saya cakap tadi kan kenapa kita tak berhutang terus macam negara-negara luar sebab kita punya permintaan ekonomi kita taklah besar macam dia orang kalau kita teruskan dengan cara macam tu kita print duit kita kita uh, terus berhutang jual bond kita satu je uh, jawapan apa ni perjalanan kita tu akan menemui satu point apa ya, tu bankrupt oh. kita akan bankrupt. Akan satu point di mana kita bankrupt dan kita tak boleh nak bayar hutang tu. Hmm. Macam kita lah. Sekarang kan? pun masih tak boleh bayar juga kan. Sekarang ni kita masih ada kemampuan untuk membayar. Sebab oh. itulah pentingnya untuk kerajaan mengurangkan hutang. Sementara boleh. Sebab... ke ada satu-satu masa dalam sejarah Malaysia ni hutang settle? Tak pernah. So macam mana kita rasa kita boleh bayar tu? Kita cuma setakat ni lah. Saya percaya strategi yang dibuat oleh kerajaan sekarang ni mengurangkan jumlah hutang tu. Untuk kita bayar totally tu memang tak boleh. Tak mampulah. Itu makan berpuluh-puluh tahun. Mungkin masa tu saya dah tak ada pun. Tak settle lagi. Tapi dia penting untuk dia kurangkan jumlah hutang tu. Okey, sebab apa? Bila kita kurangkan dan kontrol jumlah hutang tu, kita boleh bernafas lah. Kita mesti boleh bernafas, bernafas, bernafas kan? Pada masa sama, kita just manage. Kita hutang tak salah, tapi kita kena uruskan hutang tu. Macam kita semualah. Kita boleh hutang. Tapi kalau kita keterluan berhutang akan satu sampai satu point, kita tak boleh bayar hutang tu. Bila kita tak boleh bayar, kita bankrupt, hmm. apa akan jadi? Pinjam duit IMF. Hmm. Macam itulah benda yang dah berlaku Dah dibuktikan Contohnya macam negara Venezuela Argentina Dan juga Mesir Mana-mana negara yang menggunakan Strategi macam ni Berhutang Keep on uh, printing duit Keep on hutang Dia akan menemui jalan itulah dia Jadi sebelum kita menemui jalan tu Kita kena do something lah hmm. Cakap. Cakap, cakap pasal IMF ni bahaya semua orang Orang IMF tahu saya apa benda. Saya nak tu nak define dia. Okay IMF ni dia adalah International Monetary Fund lah. Okay. Uh, bercakap pasal IMF ni dia memang agak ah uh, cakap tu Uh, lah bagi rakyat Malaysia Sebab apa? Sebab rakyat Malaysia ni Sejak daripada krisis ekonomi 1997 98 hmm. Telah didoktrinkan bahawa IMF tu satu organisasi yang jahat Okey. Lagi Dan uh, saya bila saya bercakap pasal IMF pun orang banyak hentam saya bantai saya bukan saya cakap saya penyokong IMF tidak eh saya tak menyokong IMF tapi kita kena faham bahawa ada certain things tu yang dia buat salah dan kita tak boleh ikut tapi benda yang dia betul tu kita kena cakap betul lah kan contohnya contohnya macam sekarang IMF punya recommendation adalah mengawal hutang salah ke tak salah tapi bila kita kata IMF sebut semua orang bantai ada benda yang kita tak boleh ikut dia orang tapi ada benda yang kita boleh ikut hmm. Bukan semua benda tak betul okay? hmm. Jadi kita ni dah didoktrinkan daripada dulu bahawa IMF ni adalah satu organisasi yang jahat lah hmm. Kalaulah betul lah kita cakap IMF ni satu organisasi yang jahat Kita jadi ahli kepada IMF buat apa? Baik kita keluar aje, Malaysia is one of the member of IMF hmm. kan nah, Jadi benda yang betul tu kita terima lah, yang salah tu kita jangan ikut hmm. ha. IMF ni hmm. dia akan memberikan pinjaman eh. Okay. Kalau kata sebuah negara tu dah bankrupt, dia banyak duit ah. memang dia banyak duit. Depan Di mana tak duit apa? Sebab contribution daripada members. Oh, member so, Malaysia saya kita, saya, kita saya. contribute lah duit kat dia. Oh ya. Yeah. yeah. kita punya hutang tak dia orang. Boleh. Kita yeah. kita member. Sebab kita member lah. Tapi pinjam IMF ni dia ada risiko. Sebab apa eh? Bila IMF ni dia hanya memberikan pinjaman kepada negara-negara yang ada masalah kebankrapan. Dia bukan semua negara boleh pinjam dia tak. Negara hmm. tu nak bankrap ke masalah hutang ke apa pergi kepada IMF. Masalah cabaran bagi kebanyakan negara bila dia pinjam dengan IMF ni dia kena ikut syarat-syarat yang ditetapkan oleh IMF. Okey, kau nak pinjam dia aku boleh. Kau kena buat ni, buat ni, buat ni, buat ni. Uh, kita tak suka lah benda macam tu kan Contohnya apa yang paling orang Malaysia tak suka Contohnya kan? macam dia kata Okay kau naikkan kadar faedah kau oh, Dia orang kontrol kita Dia orang kontrol kita eh, Sebab dia orang cakap Kau nak duit aku kau ikut kuah hmm. uh, Kalau kau tak nak ikut dia ikut, ikut cakap aku tak apalah Aku tak payah bagi Jadi apa benefit stay as a member uh, Mungkin pada satu hari nanti kita. Perlu <laughs> Itulah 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 dia Sebab uh. Sebab kita tak nak sampai ke Tahap tu? Tahap tu, okey. Tapi maybe one day. Kita jangan say no, okey. Sebab kita tak tahu masa depan kita macam mana, hmm. okey. Dan juga, itulah sebabnya. Sebab akan mungkin adakan sampai satu point di mana kita... Hmm. Keluar. Okey. Tuan, hmm. kenapa sekarang susah nak cari beras, lah? <laughs> kan? Okay. Beras? Uh, beras ni dia adalah masalah, masalah global lah. Okey, so, sebab kita kena tahu punca masalah beras ni kat mana. Okay. Of course, punca masalah beras daripada India okay. India ni adalah salah sebuah negara yang major import ber uh, keluarkan beras hmm. Negara kita memang tak boleh nak keluarkan Belum sampai tahap di mana kita boleh sufficient Ataupun cukup untuk membekalkan beras bagi keseluruhan rakyat right Malaysia Kita mungkin boleh supply dalam 70%, 60% macam tu Tapi the balance tu memang kita import, import. import daripada luar lah apabila beras daripada India ni dia dia cakap dia tak nak uh, apa ni dia, dia tak nak hantar ke Malaysia hantar ke Malaysia jadi itu memberikan satu tekanan lah kepada beras tempatan okey beras tempatan ni masalah dia macam ni dia adalah satu barang satu item yang dikawal oleh kerajaan okay. maksudnya apabila contoh uh, berlaku kekurangan dalam supply beras tempatan ke apa kan ataupun masalah-masalah tertentu pengeluar beras ni ataupun penjual beras ni dia tak boleh nak adjust harga dia. Kau suka ke kau tak suka kau kau jual dekat harga oh. harga macam tu. Dia di bawah harga kawalan. Jadi bila lah barang-barang yang dikawal oleh kerajaan harga uh, harganya dikawal oleh kerajaan dia cenderung untuk melibatkan beberapa masalah-masalah lain. Contohnya harga beras tu mungkin diseludup ke ataupun dibuat apa-apa ke hmm. ataupun dia kita, kita dengar dia di packing sebagai beras import Supaya boleh jual lebih tinggi ha, Macam tu lah ha, Sebab tu kita susah nak cari beras tempatan. <laughs> oh sebab tu eh ha, So kita Itulah masalah Tapi of course benda-benda ni semua berpunca daripada India jugalah Kalau kata India punya beras stable Kenapa dia tak nak bagi Dia pun tak stable eh Sebab dia ada masalah cuaca uh, ha, So dia tak cukup beras lah Tak cukup beras Jadi uh... dah, dia banjir hmm. Tahun 2023 ada masalah banjir Tanaman-tanaman dia tak begitu apa ni, cantik Meras dia pun Dia nak jaga rakyat dia dulu lah Sama juga macam bawang Bawang pun dia dah start hentikan uh, uh, Itu disebabkan masalah cuaca juga Tebu pun Kalau tak salah saya Tebu gula pun nak kena cut Daripada dia Ini semua adalah disebabkan faktor iklim Tapi macam kita lah That's why kita kena sampai satu masa tu Di mana kita kena buat self-sufficient Maksudnya kita kena pastikan lah beras kita ni uh, cukup cukup lah hmm. untuk rakyat tempatan lah. Sebab benda ni benda ni bukanlah isu baru sebenarnya tapi tak pernah dianggap oleh serius oleh mana-mana hmm. pentadbiran. Saya tak nak salahkan kerajaan mana-mana lah eh. Tapi ia adalah satu perkara yang kita start patut buat daripada sekarang lah. Hmm. Tapi ayam kat Malaysia ni dikawal oleh kartel eh tuan. <laughs> Baru-baru ni dah nampak berita kan hmm. daripada MYCC yang mana dia orang denda apa ni 415 juta eh kepada kartel-kartel ayam tu. Uh, yang itu adalah denda yang tertinggi sekali dalam sejarah dalam sejarah kan? Malaysia, Malaysia. Denda dikenakan kepada kartel lain 415 juta. Gila. Okay so uh, kartel ayam ni kita dengar memang dah lama tapi dia tak oh. dapat dibuktikan. Okay. Okay. Yang sangkut baru-baru ni adalah kartel ayam Tapi dia bukan jual ayam tu dia jual makanan ayam. Oh kartel ni kartel makanan ayam. Makanan ayam dedak dedak. Ah hmm. ha, okey. Kenapa de, uh, kartel ni dia kartel dedak ni bahaya eh? Sebab apa? Um, bila pengeluar-pengeluar makanan ayam ni dia kenakan apa ni dia berpakat. Hmm. Okey jom kita dia keluarkan dedak eh. Hmm. Jom kita pakat ramai-ramai kita jual kita jual dedak ni pada harga yang tinggi sikit. Okey. Okey dia pakat ni ni dalam katel. Dedak adalah 60% kos pengeluar ayam. Oh, orang yang menghasilkan ayam ni dia spend duit kebanyakan kat dedak eh. Dedak majoritinya 60% bukan saya cakap suka-suka hati. Kajian daripada Jabatan Perangkaan tahun 2022. Hmm dia keluarkan uh, research tu dia kata 60% adalah daripada kos dedak. So, lah kos dedak ni melambung, harga ayam naik tak? Mesti. Mesti naik. Sebab itulah pentingnya bahawa kartel-kartel ni perlu dikawal. Uh. Sekarang ni tak siapa kawal lah harga dedak ayam, right? Uh. Disebabkan itulah wujudnya satu badan ni yang kita panggil sebagai MyCC ataupun Suruhanjaya Persaingan Malaysia yang mungkin orang tak perasan, mungkin orang tak nampak tapi dia adalah satu suruhanjaya dekat Malaysia ni yang memburu kartel. Oh ya yeah. uh, Kalau kita Baru-baru dapat jumpa ni uh, Sebenarnya dah, dah banyak lah Katil-katil yang dia dah jumpa Tapi untuk kes ayam ni oh. Mungkin ni adalah yang Dia jumpa lah Dan juga dikenakan penalti yang sangat besar lah hmm. Tuan rasa kenapa Dada -da muda dia tak suka politik eh Tak suka ambil tahu Tak suka pergi undi uh, Saya rasa disebabkan Mungkin dia orang nampak Politik dekat Malaysia ni Semakin tak matang hmm. Dan semakin kotor lah Hmm. Uh, sebab siapa yang saya nampak sendirilah budaya politik kita ni semakin lama bukan semakin baik. Hmm. Semakin lama semakin kotor. Kita sebenarnya masih lagi tak matang lah hmm. dalam berpolitik sebab kita suka menghentam orang. Ada lagi satu, lagi satu eh. Apa yang kita nampak uh, dalam keadaan kita cerita pasal politik sikit boleh? Belu sikit, bila, sikit je. Ada masalah banyak betul apa? Daripada apa yang kita nampak sekarang ni Uh, kematangan politik tu di antara orang-orang atasan ni pun tak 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 menunjukkan contoh yang baik kepada generasi muda. Saya bagi contoh eh. Pada tahun uh, pada penggal yang lepas, kita ada tiga perdana menteri. Hmm. Kenapa? Sebab tu kita satu penggal satu perdana menteri sudahlah. Hmm. Disebabkan apa? Masing-masing nak menjatuhkan di antara satu sama lain. Dah ada perdana menteri dipilih oleh proses demokrasi sudahlah. Hmm. Jatuhkan pula Kemudian jatuhkan lagi tiga parametri. Budaya itu pun pada hari ini pun masih ada. Kalau dah dipilih dekat pilihan raya, sudah lah. Sampai empat tahun, lima tahun nanti barulah pilih lagi. Tapi masih lagi nak menjatuh-jatuhkan. Budaya menjatuh-jatuhkan ni sanggup melakukan apa sahaja untuk menjatuhkan orang. Nah, jadi benda tu pada saya dia menimbulkan satu perasaan yang fobia lah kepada generasi muda. Eh. Mungkin... Itu, itu, kalau kata kita berpolitik dengan cara matang Saya rasa kita boleh tarik lebih ramai orang berpolitik Tapi disebabkan oleh konsekuensi Ataupun kesan politik tu yang orang muda mungkin tengok Bahaya lah benda macam ni kan hmm. uh, So orang muda pun tak berminat lah Dan orang-orang yang berpendidikan Yang ada kebolehan, ber, kematangan berfikir ni Dia menjauhkan diri daripada politik Akibatnya orang-orang yang <laughs> entah apa-apa uh, eh. I see, faham logik logik. Ha. So kita akhirnya kita menghasilkan barisan kepimpinan hmm yang tak begitu hebatlah. So nak tak nak orang yang yang rasa macam dia boleh offer something kepada masyarakat kan. Kalau tak nanti bergemulung, bergemulung bergemulungan hmm. eh, bergemulungan dengan dengan yang tak sepatutnya macam tu asyik yeah, so, yeah. kita. Yeah. Kita kena ubahlah budaya berpolitik kita lah tapi Of course lah saya Bagi saya diri saya sendiri uh, Mungkin orang kata saya pro kepada kerajaan ke apa dan sebagainya Sebenarnya apa yang saya Saya nak adalah kestabilan politik Sebab apa kita perlukan kestabilan politik itu Kalau kita tak ada kestabilan politik Macam ni kita nak bangunkan ekonomi kita hmm. At the end of the day Untuk kita bangunkan ekonomi Politik kena stable dulu hmm. kalau politik tak stable, asyik bertukar orang aja. Bila orang ni merancang sesuatu dan kemudian ditep digulingkan, orang uh, perancangan tu tak sampai. Tak sampai habis dari separuh jalan dah habis. Yang hmm. orang baru ni mungkin tak berminat lagi nak buat rancangan tu. Hmm. Dia tukar rancangan lain. Asyik macam gitu macam mana kita nak maju. Saya hantar benda siapa yang tak faham siapa yang jam Bobo ni kan. Bobo ni ramai gila dapat email dan bantuan. RM100 eh? lah semua. Tapi kenapa kalau betul yang nak bantu. Dia tak bagi je duit kita cash. Asal ni tak boleh spend kat sini. Tak boleh spend kat sini. Okay uh, betul. Uh, benda tu adalah satu kontroversial dalam Imadani. Tapi kita kena tengok juga eh. Kenapa dia uh, dia gunakan Imadani? Okey. Dulu macam contohnya zaman uh, pentadbiran lalu ingat tak bila dia bagi brim orang ramai kena bergatuh semua kan? Hmm. Okey, sekarang ni dia gunakan Imadani e-wallet dah. Ha. Apa yang saya nampak begini eh. Dalam masa-masa akan datang eh kerajaan akan mula mengagihkan Uh, subsidi ni melalui cash rebate uh, Melalui apa ni uh, Iman dan ni Contohnya macam wallet ni Sebab apa Dia lebih cepat Dia lebih cepat Dia lebih pantas Cuma cabaran dia adalah Mungkin orang-orang yang dekat luar bandar sana tu Yang tak familiar Yang tak familiar dan tak biasa Dengan aplikasi apa benda ni semua kan Mungkin dia rasa itu mencabar Tapi At least lah uh, Kerajaan nak menggalakkan orang Pakai Iman dan ni Dia kena kepancing lah Okey, kau nak tak seratus ni? Kau nak, kau kena pakai lah. Kau tak ada pilihan lain. Tapi kenapa dia nak pancing? Okey, sebab pada masa akan datang eh, saya yakin lah ni pandangan pribadi saya. Mungkin saya salah tak apalah kan. Saya rasa pada masa akan datang, dia nak bagi subsidi berbentuk tunai tu lebih mudah dengan menggunakan imanan ni. You e wallet macam tu, lebih pantas, lebih cepat. So, tu rasa dia nak bagi tunai juga nanti? Yes, melalui e-madani lah. Uh, melalui, uh, kalau you tengok, eh, perasan lah bila dia bagi imadan ni im, bukan kita boleh belanjakan pada semua tu kita boleh tak keluarkan uh, cash tu kan so ada ada limitation je sebab itulah bila kerajaan bagi subsidi tu kerajaan tak lah, lah you pergi beli iPhone pula <laughs> kan ah uh, kerajaan nak gunakan nak you gunakan kepada barang-barang yang memang dia nak you belanja ah uh, so in, ini adalah satu cara untuk dia kontrol kita punya spending tu contohnya lah macam EPF lah pengeluaran KDRSP Berapa ramai orang yang keluarkan KWSP pada satu ketika dulu Bukan sebab apa Sebab dia nak beli iPhone ni <laughs> Dia tak perlukan pun sebenarnya Tapi kalau orang tu dia nak invest ke duit tu uh, Mana yang 100 tu uh, Tak boleh Sebab itu adalah duit subsidi Dia kena belanja Sebab tu bukan semua orang yang boleh dapat Itu adalah contohnya dia menapis orang Macam kita kan nak buat subsidi bersasar Dan saya yakin pada masa akan datang Dia akan gunakan uh, contohnya macam e-wallet ni Untuk bagi subsidi dengan pantas Contoh, dia pernah cakap bahawa apakah akan harga ayam. Harga ayam mungkin akan naik pada masa akan datang. So, kalau harga ayam naik, kerajaan kena gantikannya dengan subsidi. Macam mana dia nak bagi subsidi itu? Okey, nak bagi subsidi ramai-ramai, kita beratur jom. Takkanlah. Bagilah pakai e-madani, pakai e-wallet. Lagi cepat, pantas. Terus sedang cerita, um... Masa akan datang, tuan hmm. rasa dia akan bagi withdraw lah. Ya, dia akan bagi ni, withdraw dan juga dia gunakan ni sebagai satu mekanisme yang penting ah. Tapi time tu pun duit subsidi juga. Duit subsidi ya. Tapi kenapa duit subsidi ni tak boleh withdraw yang, tu, yang dia boleh withdraw? Ha, okay, betul yang withdrawal tu sebagai cash. Ha. Okay, maksudnya awak dia bagi cash ah. Ha. Orang yang dapat tu layak dah, sebab ha. dia dapat. Hmm. Dia tak boleh withdraw. Uh, sebab dia nak guna, sebab dia tak nak orang gunakan duit tu untuk tujuan lain ah ha, dia nak orang gunakan tu kepada tujuan yang memang dia nak orang gunakan. Kalau kata saya boleh withdraw duit tu sebagai cash, kerajaan suruh saya beli ayam lah ha, kan tapi saya pergi beli benda lain pula kan yang tak ada kaitan tu. Lepas tu bila harga ayam naik saya marah pula. Kan? Ah ha, tu so dia dua lah. Yang pertama sekali dia nak tapis orang, ya. Yeah. Yang kedua sekali dah tapis, dah dapat Baik. yang dia dah tapis, dia Baik. nak kontrol kontrol belanjawan orang, orang ya. tu yes. cara spending dia macam mana. Itu pada saya Of course, kita tengok imadan ni ada kelemahan. Ada kelemahan. Contohnya macam orang, orang marah. Eh, ada yang aku rasa aku, patut aku layak. Eh. Tapi aku tak dapat. Uh, so, itu adalah kelemahan dan saya rasa itu adalah perkara-perkara yang dia akan baiki. lah. Dia kena baiki. No choice. Dia kena baiki. Kalau dia nak buat subsidi bersasar dengan lebih cekap, pantas. No choice. Dia kena baiki benda tu. Lepas ni dia akan... Lepas ni dia akan tapis eh Boleh nak isi minyak M20 lain T20 M40 lain T20 lain B40 lain Boleh logik ke Practical betul. benda tu Okay um, Dia bukan soal Logik tak logik Soal dia kena buat Okay Dia macam ni eh Bila uh, Pada masa akan datang Kita tahu Siapa-siapa nak beli minyak ni You kena layak Baru you boleh beli minyak Bersubsidi betul hmm. Cara dia nak bagi subsidi tu Masih menjadi persoalan Mekanisme dia nak bagi tu Macam mana kalau tanya saya Saya pun tak tahu hmm. Tapi dia Akan tapis Maksudnya Bukan semua kita akan dapat Dia akan tapis Melalui apa? Melalui satu database Yang baru dilancarkan oleh Menteri Ekonomi Iaitu Padu okay. Padu ni Pada satu Pada dua hari bulan Januari Kita ramai-ramai Kena masuk sistem tu okay? Januari like, ni Januari Lusa ni ah, okay. 2 hari bulan kita mungkin masuk. Pasti pastikan masuk. Ah, okay. <laughs> masuk untuk tu. Okey, bila kita masuk, ah Kalau tak salah saya ada 39 information mengenai diri kita. Okey. Kita punya data tu memang dah ada dalam tu. Kita kena verify. Maksudnya okay. kita kena cakap benda ni betul-betul lah. Once kita masuk dalam sistem tu, kita verify kita punya information, dia akan tapis dan dia akan menentukan sama ada you layak subsidi, saya layak subsidi atau tidak. Kira-kira level mana satu kita ni lah. Ya. Yeah. Macam mana dia nak bagi? Betul. Bila dia nak bagi? Masih menjadi persoalan lah. So mungkin nak isi minyak tau kan dia pakai e-wallet. Tak tahu lah. Eh. Ha, mungkin. ke negara yang buat macam ni? Uh, Setahu saya, saya tak pun. So, <laughs> pernah dengar kot. So, pernah Pernahkah Malaysia jadi yang pertama eh? Tak uh, tahu mungkin. Sebab kalau biasanya negara-negara luar yang saya nampak dia bagi cash rebate lah. Ha. Cash rebate ni bermaksud dia Itu nah, macam practical sikit lah saya... hmm. ha, Maksudnya dia, macam BRIM Macam BRIM, ha. Ha, dia bagi cash ha, Macam harga minyak Mungkin akan ha, Dia bagi tinggi sikit tapi dia bagi -gantian ha, dari Ganti balik lah cash. Kira -kira. Tapi yang macam mana dia nak buat ni Saya tak tahu, saya tak ada jawapan So sama-samalah kita tunggu Cuma saya harapkan satu je lah Sama ha, Bila database padu tu dah siap dia, Kita cuma ada 3 bulan je tau Untuk kita kita verify kita punya information dekat padu tu Okay kalau kita buat apa jadi? Tak dapat subsidi lah ya? uh, Oh kita terus punya mahal ni harga terus ya? Pergi harga uh. pasaran lah Okay Kita rilis 3 bulan Lepas tu kita Baru dia akan tapis Dan dia dah buat pengumuman lah Bahawa uh, Selepas Jun tahun depan uh, 2024 lah Baru dia akan Laksanakan subsidi bersama satu. Maksudnya Harga petrol akan Naik lah hmm. Dan akan pergi kepada market price Cuma saya harap lah Dia tak umumkan Bila tarikh tu Kenapa? Okay bahaya Sebab apa Dalam ekonomi ni Bila uh, Orang ramai Dapat menjangkakan Apa kerajaan nak buat Bila dia akan menggagalkan Usaha tu Sebagai contoh eh ha. Dulu ingat tak Kita ada satu uh, Dasar Di mana petrol berubah Secara mingguan Ingat tak? di satu ketika dulu setiap minggu harga petrol tu berubah tu yang motor pukul 12 bagi si minat tu eh <laughs> ah, saya ingat tu ya yeah. Ah. so kenapa sebab apa orang boleh menjangkakan bila orang tengok uh, market price tu akan uh, global price minyak akan naik kan aku tahu harga minggu depan mesti naik besok ni mesti naik ah. so orang berpusu-pusu ramai-ramai pergi pam minyak ramai-ramai sampai jam petrol station tu sampai habis minyak Oh, pernah habis minyak. Eh, banyak kali habis minyak. Tempat saya habis minyak banyak kali. Uish, tak pernah. Uh. Itu tak pernah dengar. habis minyak. Sebab itulah kalau awak tengok berita terbaru ni. Dia tak beritahu tadi. Tak. dia tak beritahu tadi betul. Diesel telah habis dekat pasaran. Sebab apa? Kalau kita tengok berita eh, lately. Diesel habis. Diesel ni dia sangat sensitif. Oh, sebab apa? negara kita punya diesel adalah antara yang terendah sekali dekat dunia rantau Asia ni. Jadi bila diesel kita murah orang akan seludup keluar negara. Jadi ada berlaku tarik-tarik palsu yang orang cakap oh satu hari bulan diesel akan ditarik subsidi. Lepas tu tiga hari bulan pula. So orang-orang yang suka menyeludup diesel ni dia pergilah beli banyak-banyak sebelum harga diesel diapungkan. Jadi disebabkan itulah apa ni diesel tiba-tiba tak cukup dekat market, dekat market orang tak boleh beli so sebab itulah kalau kata dia nak buat uh, rationalisation subsidi ni, tarik subsidi uh, untuk harga minyak ke apa, jangan sesekali bagi tahu orang kita akan uh, menarik subsidi pada satu hari bulan apa berapa habis. Um, sekarang harga minyak RM2.5 eh. Hmm. Tapi Tentu. kalau dia tarik jadi berapa kan? Uh, saya rasa dia akan pergi pada RM3 lebih. Saya, oh. saya tak check latest terbaru tapi saya rasa banyak RM3 lebih macam tu. Okay. Hmm. Uh -huh. Okay last sekali lah uh, ya. soalan kita So ID digital ni macam mana tuan? Dia kena masuk chip dalam otak ke apa? <laughs> tak adalah, itu apa ni Itu spekulasi yang orang cakap lah sebenarnya pada, Tapi pada saya secara Secara uh, Ringkasan dia beginilah eh Kita kena tahu satu benda je lah eh kita punya ekonomi ni bergerak ke arah digital. Satu hari nanti apa sahaja yang dalam you punya wallet tu, akan didigitalkan. Hmm. Contoh duit. Duit kita akan pergi kepada digital. Uh, begitu juga dengan IC kita. Kalau kita tengok dari segi kita punya apa ni? Uh, road tax kita pun dah didigitalkan. Hmm. Kan? Apa sahaja dalam wallet kita tu pada satu hari nanti akan didigitalkan. Dan ID digital ni dalam bahasa mudah dari segi kefahaman saya lah. Kita mendigitalkan kita punya IC tu lah. Oh tu je? Itu je lebih kurang. Ah uh, so kita tak payahlah takut bahawa dia akan diinject chip <laughs> kepada badan kita kan tak payahlah takut eh uh, jadi itu adalah satu perkara kita kena faham kita tak boleh keluar daripada uh, benda ni kita kena bergerak ke arah tu dan kita dan lagi satu contohnya macam sasaran subsidi bersasar ni semua kan saya rasa dia mungkin akan menggunakan kemudahan dalam ID digital juga dia akan synchronize maksudnya digitalnya apa macam cap jari semua tu tak? Ya a jari, jari dan juga dia kita saya nak komen lebih-lebih kita tak nampak lagi kan hmm, tapi dia lebih kurang konsep dia adalah dia pergi ke arah digital lah. Ha yes. okay. alright tuan nazri terima, terima kasih sangat-sangat jadi guest yeah. kita untuk youcast. Ya. Yeah. Um yeah, so ada apa-apa kata-kata akhir? Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Yusuf kerana sudi menjemput saya sebagai tetamu jemputan untuk uh, episod kali inilah. Terima kasih banyak-banyak dan juga kepada anda yang follow saya tu terima kasih juga saya ucapkan. Okey, terima kasih guys. Okey boleh komen apa-apa soalan kau orang and boleh komen juga siapa guest yang kau nak tengok lagi. And yeah, insya-Allah 7 p saya akan Assalamualaikum. Ke sana.